Pembahasan usul penghargaan atas ucapan Tuan Yang Terutama Yang di-Pertuan Negeri Sarawak. Under Section Understanding Order 31(8), I hereby limit members' speeches to a maximum of 20 minutes. Any honourable member wishes to speak? Yes, I got my list. Yang berhormat N38 Kalakak. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Sarawakku sayang, salam Sarawak maju makmur dan salam segulai sejalai. Terima kasih Datuk Speaker kerana telah memberi peluang kepada saya untuk turut serta dalam perbahasan usul penghargaan atas ucapan Tuan Yang Terutama Yang di-Pertua Negeri Sarawak pada pembukaan Mesyuarat Pertama Bagi Penggal Keempat Dewan Undangan Negeri Sarawak ke-19 kali ini. Tuan Speaker, dalam ucapan Yang di-Pertua Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tunku Juakpa berkata bahawa Sarawak terus menunjukkan prestasi cemerlang di pentas nasional dan antarabangsa walaupun berdepan cabaran ekonomi global, walaupun konflik geopolitik, revolusi teknologi, perubahan iklim dan perang tarif global memberikan kesan langsung kepada ekonomi negeri, namun Sarawak berada di landasan yang kukuh untuk menghadapi segala kemungkinan. Langkah proaktif yang diambil Premier Sarawak, Yang Amat Berhormat Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg, amatlah dipuji. Usaha beliau meneroka tenaga hijau, teknologi digital dan inovasi membuka lembaran baru ekonomi Sarawak, bukan sahaja di dalam negeri malah di peringkat global. Tuan Speaker, Tuan Yang Terutama Yang di-Pertua Negeri Sarawak turut menyifatkan usaha Kerajaan Sarawak membangunkan sumber tenaga yang boleh diperbaharui sebagai langkah tepat dan berpandangan jauh dalam menghadapi perubahan iklim global. Beliau menyifatkan langkah Kerajaan Sarawak memperkukuhkan agenda tenaga boleh diperbaharui sebagai langkah tepat dalam menghadapi perubahan iklim global serta mengangkat Sarawak sebagai battery of Asia. Beliau berbangga dengan kejayaan Sarawak Petchem mengekspor metanol pertama ke China, dan pelancaran projek metanol hijau adalah bukti komitmen Sarawak terhadap bahan api rendah karbon. Usaha waste to energy juga memperkukuhkan pengurusan sisa secara mampan sambil menjana pendapatan negeri Sarawak. Selain itu, Tuan Yang Terutama Yang di-Pertua Negeri Sarawak turut menyambut baik langkah Kerajaan Sarawak memperkukuh pembangunan modal insan yang responsif terhadap keperluan industri masa kini, termasuk melalui penubuhan sekolah Yayasan Sarawak, Sekolah Menengah Yayasan Sarawak serta institusi pendidikan teknikal dan vokasional milik negeri. Pemberian pendidikan tinggi percuma kepada anak-anak Sarawak dalam bidang terpilih di institusi milik Kerajaan Negeri bermula tahun depan adalah inisiatif yang memberi impak besar. Selain itu juga, beliau turut merakamkan penghargaan terhadap kejayaan Kerajaan Sarawak pimpinan Premier menyiapkan beberapa jambatan utama yang menyambungkan bandar dan luar bandar seperti Jambatan Marudi, Muara Lasa, Bintulu Jepak dan Batang Rajang. Prasarana yang lengkap ini penting untuk meningkatkan produktiviti luar bandar dan membuka peluang dalam pertanian, pelancongan serta perusahaan kecil dan sederhana IKS. Sarawak kini muncul sebagai wilayah yang progresif dengan kestabilan politik, dasar ekonomi yang jelas dan pengurusan fiskal yang berhemah.
Langkah strategik Kerajaan Sarawak mengambil alih Lembaga Pelabuhan Bintulu dan Maswing serta merubuhkan Air Borneo sebagai usaha memperkukuhkan kedudukan negeri sebagai hub logistik serantau. Semoga pimpinan Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg, dalam memimpin negeri ini terus mencapai kejayaan yang cemerlang, terbilang demi kelangsungan pembangunan Sarawak yang dicintai. Kita berdoa dan berharap semoga Sarawak terus maju makmur di bawah pimpinan Tuan Speaker. Izinkan saya terus mengemukakan rintihan kehendak rayuan suara hati rakyat di kawasan tempat saya, iaitu bagi kawasan Dewan Undangan Negeri N38 Kelakar. Ia mengambil kira keperluan dan kepentingan rakyat yang perlu diberi perhatian segera. Pertama, bekalan air terawat. Pembangunan luar bandar harus memberi keutamaan kepada penyediaan bekalan air bersih di setiap pelosok bahagian dan daerah di negeri ini, khususnya kawasan yang diwakili saya, iaitu DUN N38 Kelakar. Terdapat 6 buah kampung dan 7 buah rumah panjang di kawasan saya yang amat memerlukan tindakan segera pihak kerajaan negeri untuk mengatasi masalah air terawat, khususnya di Kampung Paloh, Kampung Hilir Perpat, Kampung Tengah Perpat, Kampung Hulu Perpat, Kampung Kabak Hulu, Kampung Kabak Hilir, Rumah Tanjung di Perpat, Rumah Siti Belanda, Rumah Christopher, Rumah Josia di Kalik Kabak dan Rumah Galing, Raweng dan Rumah Mujah di kawasan Lubuk Nibuang. Untuk makluman kesemua perkampungan dan rumah panjang yang disebutkan tadi sehingga kini masih belum dibekalkan sumber air terawat daripada Jabatan Bekalan Air Luar Bandar Jebab, minta jasa baik Kementerian serta Jabatan Terbabit untuk memberikan perhatian utama bagi memastikan isu keperluan asas penduduk di kampung itu disegerakan serta juga turut menjejaskan beberapa buah sekolah. Kita amat memandang serius perkara ini di mana isu kemudahan asas seperti ini, persepsi dan harapan rakyat adalah untuk melihat projek penyambungan saluran bekalan air terawat di sini dapat disiapkan dalam masa yang terdekat seperti yang pernah dimaklumkan dahulu. Tuan Speaker, Jambatan Sungai Krian. Terdapat satu lagi tuntutan penduduk terhadap janji kerajaan satu ketika dulu, iaitu pembinaan projek Jambatan Tanjung Kalimah Pagan atau mungkin boleh digelar sebagai Jambatan Krian 2. Ibarat tidak lengkap perhubungan tanpa jambatan itu. Sehubungan dengan itu, saya ingin bertanya bilakah projek jambatan tersebut akan ditender dan seterusnya dapat dilaksanakan. Sebelum itu, saya berterima kasih kepada Kerajaan Persekutuan menerusi Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah KKDW dan JKA Sarawak yang telah memulakan pembinaan Jalan Kupang Bajau yang mana kerja di tapak sudah bermula Februari yang lalu. Satu keterujaan yang tidak terkata, lebih-lebih lagi penduduk yang mendambakannya berpuluh tahun, dan besar harapan saya agar ia dapat disiapkan mengikut jadual. Blok kedai kosong di Pekan Seratok. Saya juga ingin membangkitkan tentang blok kedai kosong sama ada milik Majlis Daerah ataupun SEDC yang lokasinya di sebelah pentas utama Seri Kelakar. Permohonan projek dana tambahan alap. Minta maaf, saya ingin menarik perhatian pihak Majlis Daerah Seratok dan Kementerian Kerajaan Tempatan atau SEDC untuk mengambil tindakan segera untuk mengisi kekosongan kedai tersebut. Tuan Speaker, projek dana permohonan tambahan atau ALAP. Pelaksanaan projek dana permohonan tambahan atau lewat dipanggil ALAP adalah merupakan antara inisiatif yang diperkenalkan oleh Kerajaan Sarawak sejak tahun 2018 bagi menyediakan bekalan elektrik 24 jam ke kawasan luar bandar. Bagi beberapa buah kampung dan rumah panjang di kawasan DUN N38 Kelakar tidak ketinggalan dalam menerima bantuan ini yang mampu meringankan beban penduduk, dan kita juga dipahamkan ada sesetengah penduduk masih menggunakan set generator dan kos minyak petrol yang sangat mahal telah membebankan mereka. Ekoran pertumbuhan kampung dalam DUN N38 Kelakar sedang pesat.
maka banyak rumah-rumah baru yang belum mempunyai bekalan elektrik. Saya ingin bertanya untuk tahun 2025, ada atau tidak projek baharu khususnya di bawah alaf akan dilaksanakan di Dun Kelakar? Sehingga kini, berapakah permohonan di bawah alaf yang masih menunggu untuk diluluskan? Sebagai contoh, rumah lawat yang saya telah pohon belum ada kelulusan. Adalah satu masalah sikit dalam menyiapkan projek alaf yang berlaku di kawasan N38 Kelakar, iaitu berkaitan dengan pemasangan meter yang agak lambat. Soalannya, adakah sesko kekurangan meter atau kontraktor internal wiring yang lambat menghantar borang ACO1 form untuk mendapat kelulusan atau lambat menghantar testing result? Mohon pihak SCB ambil tindakan yang sewajarnya. Tuan Speaker, pertanian. Seperti tempat lain, Dun Kelakar mempunyai tanah yang luas untuk pertanian, seperti padi. Bagi menyokong hasrat kerajaan untuk menjadikan wilayah Sarawak sebagai jelapang padi baru dan pengeluar beras utama. Saya cukup mentengok, kata Wan Seratus, dengar perancangan kerajaan untuk membangunkan banyak kawasan lain dalam penanaman padi. Jadi sehubungan dengan itu, saya ingin mencadangkan kepada kerajaan Sarawak melalui Kementerian Industri Makanan, Komoditi dan Pembangunan Wilayah agar membantu kami di Dun Kelakar untuk merealisasikan rancangan tersebut dari segi peruntukan, kepakaran, teknologi dan sebagainya. Untuk pengetahuan Tuan Speaker, sebagai permulaan saya telah mencadangkan Kampung Kabak sebagai perintis dengan peruntukan sebanyak 4.8 juta daripada Agensi Pembangunan Bahagian Betong BDDA, dan kami serius menjadikan Kelakar sebagai pengeluar padi utama di Sarawak. Mohon kementerian berkaitan untuk melihat dengan lebih dekat usaha kami di Dun Kelakar dalam penanaman padi. Bahkan kami ada banyak kawasan lain yang boleh diterokai, dan sekarang kami sibuk menyediakan jalan-jalan pertanian dan telah menaik taraf jalan pertanian di kawasan Nia dan Jelupang. Tuan Speaker, skim pembesaran kampung. SPK merupakan usaha yang sangat signifikan untuk meningkat kesejahteraan rakyat. Dengan adanya SPK, ahli yang ramai dalam satu rumah, dalam satu keluarga berpeluang untuk berumah sendiri jika diluluskan lot perumahan. Tuan Speaker, saya ingin bertanya, apakah status terkini projek-projek SPK dalam Dun N38 Kelakar yang sudah diluluskan? Ada atau tidak kerajaan meluluskan SPK baharu di Dun Kelakar pada tahun ini? Dan bagaimanakah jika terdapat permohonan daripada penduduk untuk memindah lokasi SPK? Apakah prosedur yang perlu dibuat dan berapa lamakah tempoh proses pemindahan tersebut? Tuan Speaker, klinik kesihatan jenis 3. Saya mencadangkan agar sebuah klinik kesihatan jenis 3 perlu diwujudkan bagi menampung keperluan hospital Seratok yang dilihat semakin sesak dan tidak lagi sesuai untuk menampung jumlah pesakit luar yang semakin meningkat. Terlalu banyak aduan yang diterima kerana masa menunggu giliran bermula daripada jam 8 pagi hingga ke pukul 1 petang seperti yang diadukan oleh penduduk. Ini satu petanda yang jelas betapa klinik jenis 3 sangat-sangat diperlukan dan diwujudkan di daerah Seratok. IKS, saya ingin bertanya, ada atau tidak perancangan pihak Kementerian Perdagangan Antarabangsa, Industri dan Pelaburan Mintret untuk mengadakan lebih banyak program berkaitan di luar bandar seperti di Dun Kelakar untuk membantu usahawan IKS? Mungkin boleh dicadangkan pihak Mintret untuk turun padang ke Seratok sempena Pesta Seratok atau Regata Kelakar yang bakal berlangsung bulan Julai 11, 12 dan 13. InsyaAllah Premier akan bersama di sana. Berapakah peruntukan tahunan yang digunakan untuk membantu pemain IKS di negeri ini, Amnya dan di Dun Kelakar khususnya? Pasukan bomba sukarela dan komuniti. Dalam Dun Kelakar masih banyak kampung atau rumah panjang yang jauh daripada balai bomba yang terdekat.
Justru apabila berlaku kebakaran di kawasan yang jauh itu, impak kebakaran memangnya tragis. Baru-baru ini 4 kuartus guru, nasib baik cikgu si diam, siang hari angus, di SK Perempat musnah sepenuhnya. Saya ingin bertanya, apakah usaha kerajaan untuk memperkasarkan pasukan bomba sukarela di setiap kampung? Setakat ini berapakah jumlah pasukan bomba sukarela yang telah ditubuhkan di Sarawak dan Dun Kelakar khususnya? Juga berapakah jumlah keahliannya? Berapakah jumlah pasukan bomba sukarelawan yang harus ada di negeri ini yang dapat bertindak sebagai first responder jika berlaku kebakaran? Dan berapakah kos yang ditanggung oleh kerajaan untuk menubuhkan pasukan bomba sukarela, termasuk kos pembelian kelengkapan, kenderaan dan bilik gerakan? Datuk Speaker, rumah ibadat. Sebelum ini saya diberitahu tentang kelulusan kerajaan untuk mendirikan dan menggantikan masjid dan surau yang usang untuk dibuat baru di kawasan Dun Kelakar. Setakat ini bagaimanakah status terkini kesemua projek pembinaan masjid dan surau baru tersebut? Kerana terdapat isu yang menghalang projek ini diteruskan, maka dapatlah kita ikhtiar awal untuk penyelesaian isu dicari dan diambil tindakan. Saya juga ingin bertanya, berapakah peruntukan yang telah dan akan diberi oleh unit hal ehwal agama lain, Uniform, kepada rumah-rumah ibadat masyarakat Buddha Kristian di Dun Kelakar? Allowance KMKK. Isu mengenai allowance KMKK termasuk setiausaha JKKK masih menjadi tanda tanya dalam kalangan pimpinan peringkat kampung. Masing-masing memainkan peranan yang cukup besar dalam menguruskan kampung, dan saya percaya sudah tiba masanya kerajaan memuktamadkan dan menoktahkan kenaikan allowance tersebut. Bukan sahaja lama tidak disemak, tetapi allowance yang diterima kini sangat tidak setimpal. Oleh demikian, mengulangi gesaan yang sama, saya mohon kenaikan allowance KMKK termasuk setiausaha JKKK dan ahli majlis daerah agar dapat dilaksanakan pada tahun ini. Pengurusan sampah. Sampah masih menjadi isu yang utama di kebanyakan kawasan, terutama apabila tiada perkhidmatan mengutip bagi kampung maupun rumah panjang yang jalannya tidak berturap. Saya ambil contoh kampung Kupang, kampung Perpat yang mana sebahagian jalannya belum lagi berturap. Disebabkan perkara tersebut, pihak majlis tidak dapat mengambil sampah ke kawasan berkenaan, sedangkan kawasan yang belum berturap bukanlah sampai 50 km. Saya faham sekiranya ketetapan atau undang-undang majlis daerah, namun sekiranya boleh dilakukan dengan budi bicara. Alangkah bagusnya misalnya kampung Kupang ke Seratok jarak hanya 49 km dan bahagian jalan yang belum turap hanya 10 km sahaja. Adakah menjadi masalah besar pihak majlis untuk mengambil masalah di kampung Kupang, sedangkan kawasan lain yang jarak lebih jauh diambil juga? Jadi saya mohon agar pihak majlis daerah Seratok atau Kementerian Kesihatan Awam, Perumahan dan Kerajaan Tempatan boleh mempertimbangkan untuk mengambil sampah di kampung Kupang, kampung Perpat dan sekitarnya, sebab saya merasakan adalah lebih baik untuk tidak menggalakkan penduduk membuang sampah sesuka hati ataupun ke dalam sungai. Sebagai penutup, Datuk Speaker, demikianlah beberapa cadangan dan isu yang telah saya nyatakan dan mohon diberi perhatian dan tindakan bagi memenuhi aspiration rakyat, khususnya kawasan luar bandar seperti kawasan di Dun N38 Kelakar. Sekali lagi saya mengucapkan terima kasih kepada agensi kerajaan negeri dan persekutuan yang telah berjaya melaksanakan projek pembangunan sepanjang tahun 2024 dan 2025. Semoga niat dan urusan kita dipermudahkan Allah Subhanahu wa taala untuk memberi khidmat yang terbaik kepada rakyat selari dengan slogan utamakan Sarawak.
Tidak lupa ucapan tahniah saya ucapkan kepada Datuk Speaker kerana telah mengendalikan sidang DUN kali ini dengan jayanya. Akhir kata, saya ingin mengambil kesempatan ini juga untuk mengucapkan selamat menyambut Hari Gawai kepada semua masyarakat Dayak, dan saya juga ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Raya Aidiladha kepada muslimin dan muslimat di mana jua berada. Dan dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, kelakar dengan sukacitanya menyokong usul penghargaan atas ucapan Tuan yang terutama yang di-Pertua Negeri Sarawak pada pembukaan Mesyuarat Bagi Penggal Keempat Dewan Undangan Negeri yang ke-19 kali ini. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Waalaikumsalam. Terima kasih Yang Berhormat. Kelakar. Next on my list is Yang Berhormat Daro. Please, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam Sarawak Maju Makmur. Terima kasih Yang Berhormat Datuk Speaker kerana telah memberi peluang kepada saya untuk turut membahas usul ucapan pembukaan Tuan Yang Terutama Yang di-Pertua Negeri Sarawak, Tun Bin Sri Dr. Haji Wan Zunadi bin Tunku Jaafar sempena majlis pembukaan Mesyuarat Pertama Bagi Penggal Keempat Dewan Undangan Negeri ke-19 pada 19 Mei 2025 yang lalu. Datuk Speaker, saya mewakili penduduk di kawasan N43 Daru ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih atas ucapan yang telah disampaikan oleh Tuan Yang Terutama Tun, di mana intipati ucapan juga telah memberi peringatan kepada kita supaya mengambil langkah berhati-hati serta meneruskan usaha-usaha dan inisiatif-inisiatif yang proaktif dan strategik seperti mana yang diambil oleh Yang Berhormat Premier bagi menghadapi ketidaktentuan ekonomi global akibat konflik geopolitics, revolusi teknologi dan perubahan iklim, termasuk perang tarif global baru-baru ini. Datuk Speaker, dalam memajukan wilayah Sarawak yang kita cintai ini, penekanan pembangunan modal insan khususnya meningkatkan kesedaran di kalangan golongan muda, iaitu betapa pentingnya pendidikan dalam dunia serba canggih dan ledakan teknologi yang pantas, termasuk menjalinkan kerjasama dengan pelbagai pihak yang berkepentingan perlu diberi perhatian dan penekanan yang sewajarnya. Di samping itu, usaha untuk meningkatkan kemajuan ekonomi serta meneroka peluang-peluang pelaburan yang baru perlulah ditingkatkan dengan melaksanakan pelbagai langkah-langkah yang strategik. Selain daripada itu, Tuan Yang Terutama Tun juga menekankan pentingnya wilayah Sarawak ini mengekalkan kestabilan politik serta meningkatkan perpaduan dan keharmonian kaum, seterusnya memberi perhatian bagi memastikan kesejahteraan hidup rakyat lebih baik meskipun kos sara hidup yang semakin meningkat. Oleh itu, kita amat yakin dengan adanya kerajaan yang berpandangan jauh serta berwawasan di bawah kepimpinan Yang Amat Berhormat Premier bukan saja akan mampu membawa kemajuan kepada Sarawak, tetapi memastikan rakyatnya hidup sejahtera. Begitu juga pentingnya keakraban hubungan Kerajaan Persekutuan dengan Kerajaan Sarawak. Keikhlasan dan kesungguhan Kerajaan Persekutuan dalam memastikan semua tuntutan yang termaktub dalam Perjanjian Malaysia 1963 ataupun MACC3, Laporan Intergovernment Committee (AGC), Perlembagaan Persekutuan Malaysia dan Perlembagaan Sarawak amatlah diharapkan agar dapat diselesaikan dengan kadar yang secepat mungkin. Datuk Speaker, seterusnya sekarang izinkan saya menyentuh beberapa perkara yang spesifik
khususnya yang berkaitan dengan kawasan di N43 Daru. Pertamanya, saya ingin merakamkan keperhargaan Datuk Speaker. Beberapa tahun yang lepas, termasuk persidangan Penggal yang lalu, saya telah menyuarakan isu tentang keperluan kemudahan utiliti di kawasan N43 Daru, khususnya bekalan elektrik, bekalan air bersih dan tali komunikasi. Alhamdulillah, saya mewakili rakyat kawasan N43 Daru ingin merakamkan setinggi-tinggi terima kasih kepada Kerajaan Sarawak di bawah kepimpinan Yang Berhormat Premier, khususnya Kementerian Utiliti dan Telekomunikasi Sarawak, kerana telah berjaya menunaikan impian dan harapan rakyat. Kalau dulunya hampir 60% kawasan kami tiada bekal elektrik, tapi sekarang ini hampir kesemua kampung dan rumah panjang telah menikmati bekalan elektrik 24 jam. Cuma kini hanya tinggal satu pakej projek bekal elektrik luar bandar ataupun BELD sahaja yang masih dalam pelaksanaan. Begitu juga dengan kemudahan telekomunikasi. Hampir kesemua penempatan di kawasan saya telah menikmati rangkaian telekomunikasi 4G ataupun 4G, dan kini hanya tinggal 2 menara sahaja lagi di bawah program jendela yang dilaksanakan oleh Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia, dijangka akan siap pada suku ketiga tahun ini. Manakala yang lain khususnya di bawah Sarawak Digital Economy Corporation ataupun SDEC telah beroperasi sepenuhnya. Ini bermakna 16 daripada 18 menara telah pun siap sepenuhnya dan dilengkapi dengan alat telekomunikasi. Selain daripada itu, 7 buah rumah panjang di penempatan Sungai Pasin yang merupakan sebuah penempatan yang paling jauh di hulu di bawah DUN N43 Daru bukan saja telah menikmati talian 4G, malah juga dilengkapi dengan kemudahan Wi-Fi Sarawak Rural Broadband Network ataupun MySRBN. Berkenaan dengan bekalan air bersih pula, meskipun belum siap sepenuhnya tetapi telah banyak loji-loji berjaya dinaik taraf, begitu juga dengan projek Sarawak Alternative Water Supply ataupun SAWAS. Apa yang membanggakan kita, usaha melaksanakan kemudahan ini demi kesejahteraan rakyat adalah dilaksanakan dengan dana kerajaan Sarawak sendiri. Datuk Speaker, sebuah projek yang amat besar impaknya kepada rakyat di Daru dan sekitarnya ialah projek Jembatan Muara Lasa. Satu sejarah terindah yang telah tercipta pada 9 Januari 2025, di mana Jembatan Muara Lasa sepanjang 2.43 km merupakan jembatan jalan pesisir yang pertama siap daripada 16 buah jembatan jalan pesisir yang telah diluluskan, dan ia telah dibuka untuk kegunaan orang ramai. Seterusnya telah dirasmikan oleh Yang Berhormat Premier pada 22 Februari 2025 yang lepas. Meskipun 2 buah jembatan yang berhampiran iaitu Jembatan Batang Palu dan Jembatan Batang Igan belum siap sepenuhnya, namun impaknya sebagai a game changer amat dirasai oleh penduduk Daru. Tidak dinafikan projek ini bukan saja semata-mata sebagai kemudahan perhubungan ataupun konektiviti, tetapi berupaya meningkatkan ekonomi penduduk setempat, khususnya para peniaga dan para usahawan. Sehubungan itu, Tan Sri Datuk Speaker, dengan rasa syukur kami masyarakat di Daru merakamkan setinggi-tinggi terima kasih yang tidak terhingga kepada Kerajaan Sarawak, khususnya Yang Berhormat Premier yang telah meluluskan projek jembatan yang bernilai hampir 600 juta ringgit ini dengan menggunakan peruntukan Kerajaan Sarawak sendiri. Keperluan kelas pendidikan khas. Datuk Speaker, aspek pendidikan amatlah penting khususnya di peringkat sekolah rendah, dan didapati masalah keciciran pelajar yang tinggi, terutamanya pelajar di luar bandar, adalah dari kalangan anak-anak yang memerlukan pendidikan khas. Masalah ini berlaku sebabkan tidak semua sekolah kebangsaan mempunyai kelas pendidikan khas, khususnya sekolah di luar bandar, sehingga anak-anak istimewa ini tidak mendapat pendidikan yang sewajarnya dan ketinggalan oleh rakan-rakan mereka yang lain. Di kawasan saya hanya sebuah sekolah iaitu SK Hijrah Badung sahaja yang mempunyai kelas pendidikan khas. Sehubungan itu saya memohon kepada Kementerian Pendidikan Malaysia supaya dapat mencari kaedah yang terbaik bagaimana untuk menyediakan pendidikan khas ini supaya lebih banyak serta mudah diakses, khususnya sekolah di luar bandar, agar anak-anak istimewa ini dapat dididik dengan menggunakan metodologi dan teknik pendidikan yang sesuai supaya bakat dan potensi mereka dapat dibangunkan untuk menjadi insan yang berjaya pada masa hadapan.
Seterusnya, menubuhkan kolej dan pusat pendidikan tinggi ataupun pendidikan tingkatan 6. Datuk Speaker, salah satu institusi pendidikan bertaraf pra-universiti yang terdapat di daerah Daru adalah pusat tingkatan 6, yang mana ini yang pada masa ini menumpang di SMK Tuan Datuk Petinggi Hajah Daumah Daru. Pusat ini juga menampung pelajar dari SMK Matu, SMK Semop dan SMK Belawai. Sebagai pusat tingkatan 6 bagi menampung pelajar daripada luar bandar, ianya memerlukan mereka tinggal di asrama. Maka saya melihat keperluan sebuah pusat atau kolej khusus untuk tingkatan 6 perlu dibina di daerah Daru agar satu kemudahan pusat pendidikan yang kondusif khusus untuk pelajar-pelajar di peringkat pra-universiti ini dilengkapi dengan keperluan khas termasuk kepada yang mengambil aliran sains dan teknologi serta asrama yang selesa dapat disediakan. Ini penting supaya mutu pendidikan khususnya kepada pelajar di luar bandar dapat diperkasakan seterusnya berjaya melanjutkan pengajian mereka ke peringkat universiti. Setakat ini, pelajar tingkatan 6 yang masih menumpang di SMK Tuan Datuk Petinggi Hajah Normah menghadapi masalah kengkangan kemudahan kelas dan prasarana lain kerana berkongsi dengan pelajar-pelajar yang lain sehingga terpaksa menghadkan bilangan pelajar untuk melanjutkan pelajaran ke tingkatan 6. Oleh itu, besarlah harapan saya semoga Kementerian Pendidikan Malaysia KPN memberi keutamaan dan membina sebuah kolej ataupun sekurang-kurangnya pusat khas untuk tingkatan 6 di daerah Daru supaya ianya dapat menyediakan kemudahan pendidikan seterusnya, berupaya menarik lebih ramai lagi pelajar berminat untuk memilih memasuki tingkatan 6 sebagai pilihan pra-universiti sebelum melanjutkan pelajaran ke peringkat universiti. Yang seterusnya adalah Agensi Anti Dadah Kebangsaan ADK. Datuk Speaker, masalah penggunaan dadah nampaknya masih menjadi musuh nombor satu negara. Situasi ini lebih teruk dengan adanya pelbagai jenis dan bentuk dadah sintetik dewasa ini. Tindakan penguasaan, pemulihan dan program kesedaran perlu diperkasakan. Salah satu agensi yang amat penting dalam melaksanakan usaha ini adalah Agensi Anti Dadah Kebangsaan ataupun AADK, yang mana saya dapati perkhidmatan mereka yang penglihatan ini masih amat kurang di Sarawak. Kalau di negeri lain di semenanjung Malaysia, setiap daerah mereka mempunyai pejabat ADK dengan kaki tangan sekitar 30 orang. Walaupun di Sarawak bukan hanya tidak semua daerah ada pejabat ADK, tetapi kaki tangan yang sedia ada pejabat ADK pun amat sedikit, dalam 5 ke 6 orang sahaja untuk menjalankan ataupun melaksanakan tugas yang melibatkan kuasa yang besar terutamanya dan memerlukan masa perjalanan yang panjang. Sehubungan dengan itu, saya memohon agar kementerian yang berkenaan di peringkat persekutuan pertimbangkanlah untuk menubuhkan pejabat AADK di setiap daerah di Sarawak, termasuk menambahkan bil kaki tangan agar fungsi dan tanggungjawab AADK dapat dipertingkatkan. Memperkasakan jabatan teknikal. Datuk Speaker, tidak dapat dinafikan bahawa pembangunan khususnya dalam aspek infrastruktur di bawah kerajaan GPS amat pesat sekali. Lebih lagi bagi kawasan di luar bandar. Pelbagai jenis projek seperti projek RTP, projek rakyat, projek di bawah rancangan Malaysia dan projek di bawah agensi pembangunan dan lain lagi banyak dilaksanakan di kawasan kita. Projek RTP umpamanya amat banyak bergantung kepada 3 agensi utama untuk melaksanakannya, iaitu Jabatan Kerja Raya, Jabatan Pengairan dan Saliran dan Majlis Daerah selaku agensi teknikal. Saya mohon agar kerajaan khususnya Jabatan Pengairan dan Saliran ataupun diberi kenali sebagai DID mewujudkan pejabat daerah di daerah Daru yang diketuai oleh Jurutera J9 serta menempatkan sekurang-kurangnya 2 orang penolong Jurutera J5 seperti mana pejabat JKA daerah Daru, agar kebergantungan kepada kaki tangan pejabat DID di bahagian muka sahaja untuk melaksanakan projek di daerah Daru termasuk di daerah Matu dan di daerah Tanjung Manis dapat dikurangkan. Dengan cara ini, ianya bukan sahaja menjimatkan masa dan kos perjalanan, tetapi memudahkan agensi ini memberi perkhidmatan yang terbaik kepada rakyat di Daru, khususnya bagi kerja dan perkhidmatan lain di bawah agensi ini. Seterusnya adalah projek persekutuan. Datuk Speaker, di kesempatan ini juga saya ingin mendapatkan maklumat status terkini berkaitan 2 buah projek kajian persekutuan yang telah diluluskan di kawasan saya, iaitu membina Jalan Rumah Jiga, David Multi Farm, Rumah Seli, Rumah Guang, SK Singat, Sungai Lengan, bahagian Sibu,
di bawah Kementerian Kemajuan Desa di wilayah dan pembinaan SK Batang Lasak yang baru di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia. Saya telah dimaklumkan bahawa segala urusan pengambil alihan dan pembayaran pempasan tanah telah pun selesai dilaksanakan oleh Jabatan Tanah dan Servis Sarawak. Sebab itu saya selaku wakil rakyat di kawasan ini memohon agar pelaksanaan bagi kedua-dua projek ini dapat disegerakan, memandangkan kedua-dua projek ini amat diperlukan serta penting dalam meningkatkan sosioekonomi dan kesejahteraan rakyat khususnya di luar bandar. Selain itu, kelewatan melaksanakan projek ini dikuatiri boleh menyebabkan isu lain seperti kenaikan kos bahan binaan sehingga memerlukan notice of change ataupun NOC bagi mendapatkan peruntukan tambahan yang akan melambatkan lagi pelaksanaan projek ini. Seterusnya, pembangunan sektor pertanian. Datuk Speaker, saya ingin menarik perhatian Dewan yang mulia ini kepada potensi besar dalam sektor pertanian di kawasan Daru, khususnya melalui skim padi Daru yang terletak di Nanga. Sejak dibangunkan pada tahun 1975, kawasan seluas 3,283 hektar ini telah dilengkapi dengan infrastruktur asas seperti sistem pengairan dan jalan-jalan ladang oleh Jabatan Pengairan dan Saliran Sarawak. Namun sehingga kini potensi penuh kawasan ini belum dimanfaatkan sepenuhnya walaupun kemudahan asas telah disediakan sejak tahun 1970-an. Pengurusan dan kesinambungan projek ini dilihat longgar dan tidak berstruktur. Kawasan ini sebenarnya berpotensi menjadi model perintis untuk pertanian pintar, smart farming di pesisir, termasuk penggunaan sistem IoT, Internet of Things, untuk kawalan air dan baja serta mekanisasi sepenuhnya agar golongan muda kembali minat ke sawah. Jika diberi perhatian serius, Daru boleh menyumbang secara langsung kepada sasaran Sarawak sebagai pengeksport makanan sekaligus menjana ekonomi luar bandar berasaskan agro makanan moden. Sehubungan dengan itu, di sini saya ingin mendapatkan pencerahan mengenai kaedah pembangunan ataupun plan pelaksanaan yang sedang dirancang atau akan dilaksanakan bagi projek padi Daru seluas 500 hektar di bawah projek ringgit Malaysia 1 billion development paddy irrigation scheme. Selain itu, saya juga mengambil kesempatan ini untuk menyeru supaya pelaksanaan projek proposed development drainage infrastructure Sungai Ilas sebenak blok A3 dapat dilaksanakan secepat mungkin bagi meningkatkan lagi pengeluaran hasil pertanian khususnya buah-buahan di Sungai Ilas Meradong yang terkenal sebagai food basket di bahagian Seriki. Datuk Speaker, keperluan perumahan rakyat. Kita sedia maklum kerajaan Sarawak di bawah kepimpinan Yang Berhormat Premier telah melaksanakan pelbagai inisiatif untuk membantu rakyat yang kurang berkemampuan memiliki rumah kediaman sendiri. Selain membina rumah spektra dan rumah mampu milik, kerajaan Sarawak juga memberi bantuan ringgit Malaysia 10,000 untuk membayar deposit pembelian rumah pertama dan menyediakan pinjaman perumahan melalui Mutiara Mortgage. Bagi mencapai martabat ini, saya ingin mengesyorkan agar kementerian atau agensi yang berkenaan perlu membuat kajian yang terperinci bagi mengetahui keperluan sebenarnya rumah mampu milik setiap daerah di negeri ini supaya perancangan perumahan yang bersepadu dan menyeluruh dapat dilaksanakan. Selain itu, saya dimaklumkan bahawa kegagalan untuk mendapat rumah mampu milik adalah disebabkan pinjaman perumahan Mutiara Mortgage mereka ditolak. Oleh itu, saya ingin mendapat pencerahan berapa peratuskah permohonan pinjaman perumahan Mutiara Mortgage ini ditolak dan apakah faktor dan punca permohonan mereka ini tidak berjaya. Datuk Speaker, kemakmuran Malaysia. Kebelakangan ini pelbagai komen dan persepsi yang negatif telah kita dengar tentang Sarawak, termasuk kepada Yang Berhormat Premier oleh beberapa pihak terutamanya yang di sebelah sana. Nampaknya sama ada mereka ini dengan sengaja atau tidak mahu faham atau jahil akan sejarah penubuhan Malaysia, khususnya intipati yang termaktub dalam Perjanjian Malaysia 1963 dan juga IGC, ataupun dipengaruhi oleh rasa cemburu dan dengki dengan kemajuan yang pesat berlaku di wilayah Sarawak sehingga menyebabkan jiwa dan hati mereka buta untuk melihat apa sebenarnya yang berlaku telah memberi kepada kemakmuran Malaysia juga. Tidakkah mereka sedar jika Sarawak maju, maka Malaysia juga maju? Pengiktirafan dan pencapaian yang bawa Premier terima daripada negara luar di atas inisiatif yang telah beliau laksanakan seperti tenaga lestari dan ekonomi hijau sebenarnya juga telah mengharumkan nama Malaysia di mata dunia. Oleh itu, kemajuan dan kejayaan Sarawak bukanlah suatu yang perlu dicemburi dengan hasad dengki.
tetapi perlulah dicontohi kalau nakkan negara Malaysia kita ini maju. Lihatlah perkara-perkara yang baik juga, bukan hanya mencari perkara yang buruk sahaja. Perbuatan sebegini telah menyebabkan ada di kalangan pembangkang, disebabkan oleh taksub dengan kehebatannya untuk mencari keburukan sahaja demi mendapat publicity dan populariti, sehingga sanggup berlagak seolah-olah menjadi pakar mengenai spesies burung penyalang. Datuk Speaker, sebelum saya mengakhiri perbahasan ini, izinkan saya menyampaikan 6 rangkap pantun. Pagi hari mandi di sumur, anak dara pergi-perigi, Sarawak kini maju dan makmur berkat usaha pemimpin Bistari. Rambut terurai diikat sanggul, sanggul tinggi berlapik selendang. Premier ini pemimpin unggul, berkorban demi Sarawak gemilang. Terima kasih Dewan Mulia, bersidang lancar penuh muafakat. Speaker bijak, penuh wibawa, usul dibahas, capai sepakat. Kedaro darat, kematu laut, sejarah kita usah dilupa. Hak Sarawak kita menuntut, Perjanjian Malaysia 63. Air tuak dalam tempayan, tanah bendang pemakai menua. Gawai Dayak jaga warisan, lantang senang nguan menua. Yang terakhir, lembu di kandang, pisau di asah. Takbir bergema di subuh hari. Raya bertandang, penuh barakah. Aidil Adha, pengorbanan menanti. Datuk Speaker, dengan ini saya mengesempatan untuk mengucapkan selamat menyambut Gawai Dayak, Gai Guru Gari Jamai, Lantang Senang, Nguan Menua, dan selamat Hari Raya Aidilfitri, selamat Hari Raya Aidil Adha kepada rakan-rakan dan taulan yang meraikannya. Nah ini, Datuk Speaker, saya menyokong ucapan usul, penghargaan pada ucapan Tuan Utama Tun, dan saya akhiri ucapan saya dengan wilayah Taufik Hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan terima kasih. Waalaikumsalam. Terima kasih Yang Berhormat Daro. Dipersilakan Yang Berhormat Bukit Semuja, please. Terima kasih Tuan Speaker. Salam tengah hari, salam sejahtera, salam Sarawakku sayang, salam Sarawak Ibu Pertiwiku, salam Sarawak Maju Mamo, salam segulai sejalan, dan salam Indi Awang, Indi Aseng. Terima kasih Datuk Speaker kerana memberi peluang dan kesempatan ini kepada saya untuk turut serta dalam pemberasan usul penghargaan atas ucapan Tuan Yang Terutama Yang di-Pertua Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Dr. Haji Wan Junaidi bin Tunku Jaafar sebenar pecara pembukaan persidangan kali ini. Dengan kesempatan ini, selaku wakil rakyat bagi kawasan N23 Bukit Semuja, ucapan setinggi-tinggi tahniah kepada Premier kita yang telah dipilih dan dilantik sebagai Yang di-Pertua baru bagi Pertubuhan Kebajikan Islam Malaysia, Perkim baru-baru ini. Beliau juga telah menerima anugerah Pemimpin Muslim Cemerlang Dunia tahun 2024 pada Forum Perniagaan dan Ekonomi ASEAN Sarawak tahun 2025 dan anugerah Fellow Kehormat Pertubuhan Perancangan Malaysia MIP sebagai pengiktirafan terhadap kepimpinan cemerlang beliau dalam mentransformasikan negeri kita Sarawak ini. Dan mudah-mudahan dengan kebijaksanaan beliau, wilayah kita ini akan lebih ke hadapan lagi dalam berbagai bidang di masa akan datang. Datuk Speaker, dalam kerancakan kita menumpukan pembangunan wilayah kita secara menyeluruh, inklusif dan mampan dalam berbagai sektor seperti fizikal, ekonomi, sosial dan juga politik. Kita harus tidak leka dengan tekanan-tekanan yang sering mengganggu gugat perancangan kita
Jadi kita mengambil perkara ini dengan serius. Rakyat di luar sana, sama ada di bandar maupun di luar bandar, sedang memerhati dan mengharap kerajaan GPS yang sedang mentadbir negeri kita pada hari ini mempercepatkan penyelesaian dalam isu atau konflik di antara Petros dan juga Petronas. Isu ini telah dipermainkan oleh pihak-pihak yang tidak bertanggungjawab, termasuk pemimpin-pemimpin veteran khususnya dari luar. Ada di antara mereka sengaja menuding jari ke arah pemimpin kita yang sudah tidak ada lagi dan tidak dapat mempertahankan apa yang mereka lalui pada masa itu. Mungkin mereka dipaksa, diugut ataupun dijanji tanpa hitam putihnya. Selain dari itu, PDA tahun 1974 tidak pernah dibawa ke Dewan yang mulia ini. Keraguan, kesahan dan kebolehsanaan Akta Pembangunan Petroleum tahun 2074 yang merupakan salah satu ordinan yang telah dibuat semasa Perintah Darurat yang diisytiharkan pada tahun 1969. Namun Perintah Darurat ini sudah ditarik balik pada tahun 2011. Menurut sumber yang kita terima, Menteri di Jabatan Perdana Menteri iaitu Parlimen dan Undang-Undang pada tahun Perintah Darurat ditarik balik mengatakan kerajaan telah memutuskan berdasarkan perkara 150/3 Perlembagaan Persekutuan semua ordinan yang telah dibuat sepanjang tempoh proklamasi darurat telah dibatalkan. Oleh itu, kami dari Bukit Semuja berdiri teguh di belakang kebijaksanaan pemimpin-pemimpin kita dalam menyelesaikan kemelut ini untuk kebaikan wilayah kita yang lama diketepikan oleh mereka selama ini. Datuk Speaker, pada hari pertama rakan kita kaum Cina sedang meraihkan perayaan Tahun Baru Cina tahun ini, kita dikejutkan dengan bencana banjir yang agak serius, khususnya di Bintulu dan kawasan-kawasan lain di negeri ini. Bahagian SIARAN juga tidak ketinggalan dalam menghadapi khususnya di kawasan Dun Bukit Semuja. Bencana banjir tersebut telah banyak membawa kesan dan kerugian harta benda seperti rumah, tanaman, pertanian, ternakan dan banyak lagi. Oleh itu, Datuk Speaker, kita di SIARAN meminta pihak yang berkenaan khususnya kementerian yang berkaitan untuk menilai semula jalan Pen Borneo dari simpang Kampung Hulu SIARAN hingga ke simpang masuk ke Kampung Rancan dari arah Seri Aman ke SIARAN. Jalan tersebut yang kira-kira kurang daripada 2 km menjadi satu benteng untuk menakung air banjir pada masa itu. Sepanjang jalan tersebut, tempat seperti Kampung Munggu Limo, Kampung Rancan yang jarang sekali dilanda banjir, tetapi kali ini terpaksa dipindah ke pusat pemindahan sementara. Masalah-masalah seperti ini seperti kekurangan kalvert di sepanjang jalan tersebut, kalvert yang terlalu kecil dan ketidaksesuaiannya antara penyebab punca air bertakung dan melambatkan aliran air melaluinya. Seandainya ada dialog ataupun engagement dengan pemimpin akar umbi sebelum pembinaan, sudah pasti perkara ini besar kemungkinannya tidak akan berlaku. Mohon pihak yang disebut tadi mengambil tindakan yang sewajarnya. Yang kedua, memohon pihak kerajaan juga untuk menaikkan paras jalan di simpang Selabi Sangkam dan simpang Kampung Sorak Melayu di Jalan Selabi Mentung Berau, di mana kawasan ini selalu ditenggelami air banjir dan menyebabkan jalan utama tersebut terputus. Di samping itu, khususnya di simpang Selabi khususnya, hanya dalam kira 1 km, kurang daripada 1 km, perlu dikaji dan dinilai semula tahap ketinggiannya. Seterusnya, mohon pihak yang berkenaan untuk mengkaji dan mencari jalan dan kaedah terbaik untuk membuat pembentungan ataupun flood mitigation di sebelah ulu sungai Batang Sadong, Batang Kayan ataupun Batang Kedup yang selalunya dilimpahi air dan menyebabkan banjir di kawasan di sebelah hilir Sungai Sadong.
Ini pasti akan mengawal aliran sungai secara perlahan dan tidak mendadak seperti sekarang ini. Datuk Speaker, di Persidangan Pertanian Serantau di Sibu baru-baru ini, kita dimaklumkan bahawa Sarawak mencatat defisit imbangan dagangan makanan sebanyak RM6.44 bilion pada tahun 2024, sekaligus menunjukkan kebergantungan tinggi negeri ini terhadap makanan import. Persidangan tersebut yang menghimpunkan lebih 700 peserta dari negara kita Malaysia, Indonesia dan Brunei sebagai platform perkongsian pengetahuan dan inovasi dalam memajukan sektor pertanian. Kita dimaklumkan juga bahawa kerajaan negeri sangat komited melaksanakan transformasi sektor pertanian berasaskan teknologi bagi meningkatkan pengeluaran tempatan dan mengurangkan kebergantungan tersebut. Pertanian perlu bergerak ke arah sistem moden dan berteknologi tinggi bagi memastikan keterjaminan makanan dalam jangka panjang dan menekankan keperluan menarik minat golongan muda menyertai sektor tersebut dengan memperkenalkan pertanian sebagai kerjaya profesional yang berpendapatan tinggi. Sektor pertanian di negeri perlu mengubah persepsi terhadap pertanian. Golongan muda kini perlu melihat sektor ini sebagai peluang kerjaya yang menjanjikan masa depan yang cerah dan berpendapatan tinggi, berbeza dari amalan dan pulangan sebelum ini. Oleh itu, Datuk Speaker, kita cadangkan untuk memastikan masalah ini tidak berlanjutan, berpanjangan serta memudaratkan kestabilan dan keselamatan negeri kita, maka kerajaan harus berani dalam memperkenalkan model serta polisi yang akan memudahkan perancangan dan pelaksanaan untuk meningkatkan hasil pertanian kita. So, cadangan pertama, kerajaan kita melalui kementerian yang berkenaan harus bijak dalam menentukan arah tuju industri yang sangat penting. Contohnya, kita harus fokus kepada komoditi atau produk mengikut kawasan yang sesuai di negeri. Buat secara berkelompok dan secara besar-besaran agar kita dapat menumpukan tenaga dan sumber kita. Ini secara tidak langsung akan mewujudkan rantaian pengeluaran secara khusus dan boleh menarik minat para peserta untuk bergiat dalam rantaian tersebut. Sekarang ini, semua pihak beria-ia memajukan kawasan masing-masing mengikut keinginan sendiri. Sesuai ataupun tidak itu kita tidak tahu. Bila orang sebut pasal kelapa sawit, semua nak ikut. Datang lagi kopi, ikut juga. Secara umumnya, dulu lagi penanaman pula adalah getah dan lada. Selepas itu koko dan banyak lagi. Para petani kita pun ikut juga. Alangkah baiknya kita fokus dari dahulu lagi, dan saya pasti dan sudah tentu R&D kita akan mencari jalan yang terbaik dalam meningkatkan hasil dari masa ke semasa. Kematangan dalam bidang tersebut dapat dicapai dan penambahbaikan serta penambahan hasil dapat dicapai. Yang kedua, mohon pihak yang berkenaan melihat kembali polisi tanah kita dari segi kegunaannya. Ambillah contoh dari negara-negara seperti Vietnam, Thailand, iaitu Asia Tenggara ini, yang menjadi gergasi dari segi ekspor atau pengeluaran hasil tanamannya. Tidak semestinya kita belajar dari negara-negara yang maju ataupun yang lebih maju. Jadi kita boleh belajar dari negara-negara ketiga seperti yang disebutkan tadi. Dan saya pasti ada sesuatu polisi yang boleh kita ikut atau padankan dengan keadaan kita di negeri Sarawak ini. Datuk Speaker, kebelakangan ini kita sering dengar dan baca bahawa di beberapa tempat dan kawasan di negeri ini penanaman kopi semakin popular. Penglibatan pekebun kecil dalam tanaman ini semakin hari semakin bertambah dan ada di antara petani sudah memulakan prosesannya sendiri. Tidak tinggalan juga dengan bantuan Jabatan Pertanian Sarawak dalam membekalkan anak-anak kopi serta input-input yang berkaitan, dan saya percaya industri ini akan cepat membangun. Disebabkan kopi semakin popular adalah dicadang di Dewan ini agar satu badan ditubuhkan seperti tanaman ataupun komoditi lain di negeri ini. Antara lain tujuan penubuhannya adalah untuk memastikan
perkara-perkara ataupun aktiviti yang berkaitan dengan penanam kopi dikendalikan oleh badan khusus dan sudah pasti akan bertanggungjawab dalam mengawal selia menjalankan polisi dan perkara-perkara yang berkaitan dengan kopi ini. Buat pemulaannya adalah dicadang agar badan ini diletakkan di bawah jagaan Lembaga Hukum Malaysia yang mana komoditi yang mereka uruskan adalah hampir sama. Dato' Speaker, those who cannot remember the past are condemned to repeat it. Ini adalah daripada George Santayana, a Spanish-American philosopher, essayist, poet, and novelist. This quote highlights the importance of study history to learn from mistakes and improve future outcome. Thus, I wish our GPS government is willing to look into and reintroduce the teaching of Sarawak history in our primary school like those of us in the 60s and the 70s. By doing so, our young and the next generation to know more about our past history and learn from it. They are able to appreciate the good event and not to repeat any bad one. So we hope our education ministry are able to look into this. Dato' Speaker, ada beberapa masalah di kawasan. Yang pertama ialah berkenaan dengan Wisma Persekutuan Bahagian SIARAN. Perkara ini pernah saya bawa di Dewan ini agar satu tempat kawasan ataupun komplek bangunan untuk menempatkan pejabat-pejabat di bawah kerajaan persekutuan di bahagian SIARAN. Ini akan memudahkan orang ramai berurusan dan tidak lagi seperti sekarang ini pejabat-pejabat ini berselerak dan ada juga masih menumpang di Kota Semerahan. Oleh itu sekali lagi mohon pihak yang berkenaan ambil tindakan yang sewajarnya. Kedua yang berkenaan dengan sekolah dan ini sekali lagi menjadi isu rutin yang sering dibawa dan disebut di Dewan di setiap kali persidangan. Jadi pagi tadi para pelajar dari SMK SIARAN juga berada di Dewan ini dan oleh itu kita memohon supaya SMK SIARAN nombor 2 dan juga SK Seri Sadong pembinaannya dipercepatkan. Yang ketiga ialah Majlis Daerah SIARAN, mohon agensi yang berkaitan untuk memaklumkan status terkini mengenai perkembangan dan cadangan untuk menaik taraf Majlis Daerah SIARAN ke Majlis Pembandaran. Adakah cadangan ini diteruskan atau tidak? Namun demikian, selaku wakil rakyat dari kawasan ini, kami mengharapkan ia menjadi kenyataan suatu hari nanti. Seterusnya lah berkenaan dengan ketua masyarakat di SIARAN. Sekali lagi di Dewan Yang Mulia ini kita ingin memaklumkan bahawa jawatan temenggung untuk masyarakat Melayu bahagian SIARAN masih kosong, pemancar bagi daerah SIARAN untuk kaum Iban pun masih kosong. Bukan kosong kerana jawatan belum diwujudkan. Begitu juga dengan jawatan penghulu kaum Cina juga belum diwujudkan. Selain daripada itu, untuk mewujudkan jawatan kapitan bagi kawasan SIARAN pun tidak ada perkembangan yang terkini. Jadi mohon pihak yang bertanggungjawab untuk mengambil tindakan selanjutnya dengan kadar dan segera. So dengan itu, Dato' Speaker, sebagai penutup, Bukit Semuja menyokong usul ini dan sebelum mengundur diri, ucapan selamat menyambut Hari Gawai kepada semua, sama ada di Dewan ini ataupun di luar sana. So dengan ini, selamat Anu Gawai Dayak tahun 2025. Sekian, terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Bukit Semuja. Ahli-ahli Yang Berhormat, I've got on my list so that the next Yang Berhormat speakers could be ready. I have Bukit Asek, Baleh and Pending so far. May I call upon Bukit Asek, please? Dato' Speaker, thank you for giving me the opportunity to debate on our Honorable Dewan Yang Terutama Yang di-Pertuan Negeri Sarawak's address. I wish to convey my deepest appreciation for the visionary address
delivered by His Excellency Dewan Yang Terutama Yang di-Pertuan Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Dr. Haji Wan Junaidi bin Tunku Jaafar. During the recent opening of the first meeting of the fourth sections of the 19th, the Sarawak State Legislative Assembly, His Excellency's speech offers profound insight and will undoubtedly serve as a guidance for the Sarawak government in its pursuit of lasting prosperity and social harmony. Dr. Speaker, I respectfully rise to draw the attention of the Honourable Ministries and this esteemed August House on the following 5 critical issues. It is my sincere hope that prompt and resolute actions will be taken to address these matters effectively and without delay. Number 1, defending Sarawak's right and honoring MS 63 and demanding the fair partnership. Dr. Speaker, today I rise not just as the elected representative of M51 Bukit Asset, but as a proud anak Sarawak, to defend what is rightfully ours, to speak out for the fairness, and to ensure that our constitutional safeguards under the Malaysia Agreement 1963 are upheld and not compromised. Over the past weeks, Sarawakians have witnessed renewed discussions surrounding our oil and gas resources, while voices from outside Sarawak continue to speak of national unity and economic stability. We must be clear. The issue is not about weakening national institutions like Petronas. The real issue is justice, legality, and the recognition of Sarawak's right that were agreed upon when we formed Malaysia in 1963. And let us be reminded that Sarawak is not just one of the states in Malaysia. We are the founding partners of this federation. Our unique position is rooted in history and enshrined in legal instruments such as MS-63, the IGC report, and the Global Commission report, and these documents must be respected in both spirit and substance. Dr. Speaker, the Distribution of Gas Ordinance 2016 passed by the Dewan provided the legal basis for Sarawak to regulate its own gas distribution. It's not a challenge to national unity. It's the rightful exercise of our legislative power. We have every constitutional right to manage our own resources. The laws passed by this House must be observed by all corporations, including Petronas, when operating within our state. And this is not about confrontation. It is about asserting the sovereignty granted to Sarawak under the Federal Constitution and MS 63. I welcome the recent announcement by our Yang Amat Berhormat Premier Sarawak that 3 key consensus were reached with the Yang Amat Berhormat Prime Ministers. Number 1, recognition of Sarawak's laws. Number 2, recognition of Petros as the sole gas aggregator in Sarawak. And number 3, increased equity for Sarawak in LNG commercial arrangement. And these are encouraging developments. However, we must always stay alert. Sarawak must lead in charting its own energy future from traditional petroleum to hydrogen and beyond. Dr. Speakers, I call on all honorable members here, regardless of political affiliation, to stand united. Let us speak with one voice. Let us reject any narrative that frames Sarawak's rightful assertion of its constitutional power as confrontational. And it is not, and it is our duty. Number 2, propose to set up LPG bottling plant in central zone of Sarawak. Dr. Speaker, early this year in February, many residents in Cebu and the surrounding central region experienced difficulties in obtaining LPG gas cylinder. And this situation arose when the Bintulu Pusaka LPG bottling plant was forced to temporarily
stopped the operation due to the landslide incident. As the result, the local distributor had to collect LPG gas cylinder from Kuching, and doubling the transport distances and causing the significant delay in distribution. And thankfully, this challenge was addressed swiftly. I would like to take this opportunity to record my sincere appreciation to the Ministry of Utility and Telecommunication, Sarawak and Petros for their immediate and effective response. And thanks to their coordination, additional transportation capacity was mobilized and shortage was managed in a timely manner. The Bintulu bottling plant has since been repaired and has resumed normal operations. Dr. Speaker, while this incident has been resolved, it has revealed a structural weakness in our LPG supply network. The over-reliance on only 2 bottling plants in the state, and 1 in Kuching, number 2 that's in Bintulu. And any disruption at either plant inevitably affected the entire supply chain, especially in the central region. Therefore, I wish to propose for the consideration of this Honorable House and the relevant ministry the establishment of a third LPG bottling plant in the central zone of Sarawak, ideally in Tanjung Manis. With its strategic location and existing industrial infrastructure, Tanjung Manis is well positioned to serve as a dedicated supply base for Cebu, Muka, Serikep, Pindango, Kapit, and the nearby areas at the central zone of Sarawak. Dr. Speaker, it is merely a redundancy, but a long-term strategy investment in the supply chain resilience. A third bottling facility will strengthen our state's energy security, reduce risk of the future shortages, and ensure the uninterrupted access to LPG for our people, even in times of unforeseen emergencies. Number 3, renewal of house land title should be exempted from current policies for Bukit Asset redevelopment area. Dr. Speaker, I rise today to speak on a very important matter concerning the people of Bukit Asset and the house land title renewal process currently overseen by the Cebu Municipal Council. Let me begin by stating clearly, I do not object to the Cebu Municipal Council having a set of standard operating procedures in place to assess application for the house land title renewals. In fact, it is necessary to ensure that buildings are structurally sound, that sanitation systems are working, and the public health and the safety are not compromised. However, I must strongly emphasize that the Bukit Asset redevelopment area should be treated as an exception. Bukit Asset sits on pit soil, and this has caused serious damage to many buildings and public infrastructure in the area. Many houses are visibly tinted, slanting, and some are no longer fit for the human habitations. And it is extremely concerning that such conditions exist in a location so close to the town center. It is precisely why the government has identified Bukit Asset as a priority area for redevelopment. Yang Amat Berhormat Premier of Sarawak has already announced that the Bukit Asset redevelopment will begin in 2026. The final planning details will soon be finalized. And I'm confident that a formal announcement will be made by the Yang Amat Berhormat Premier soon. In the meantime, many land titles in Bukit Asset area are soon be expired. Some has been renewed, some in the process of being renewed, and others have yet to apply. As I receive many feedbacks from public that based on the current SOPs enforced by Cebu Municipal Council, unfortunately, many properties in the area do not qualify for renewal, simply because the structures are already in poor conditions or because the house owner cannot afford costly upgrades. Dr. Speaker, with redevelopment just around the corner, is it truly reasonable to force
these house owners to spend more money to repaint the house, to repair the aging safety tank, or install the new drainage systems, only to have this building demolished in less than 2 years. Let's be honest, such rigid enforcement of this requirement only serves to burden the people further, especially those from the low-income household. It is simply unfair. Therefore, I urge the relevant authority, particularly the Cebu Municipal Council, to revise the SOPs. I propose that property located at the officially designated Bukit Asset Redevelopment Area should be exempted from these harsh requirements for the house land title renewable set by Cebu Municipal Council. Number 4, challenges faced by shiftless farmers in Sarawak. Dr. Speaker, the shiftless nest industry has long been a valuable asset to Sarawak's economy. According to the Protein Committee of Persatuan Wali Kenyallan Cebu, with an estimated 8 tons of bird's nests produced monthly, worth around ringgit 24 million. And this sector supports thousands of livelihoods, especially in rural communities. Sarawak is globally recognized for having some of the best quality the bird's nests, particularly due to our high sialic acid content, which enhance the market value. Our state boasts over 20,000 bird houses in rural areas, 6,000 in the urban settings, and more than 100 processing factories. And this shows that Sarawak has a highly developed and mature industry with strong potential for growth and the global expansion. However, despite its success, the industry continues to face the serious regulatory and operational challenges, and only 10% of the shiftless farmers are currently registered, and making the regulation and monitoring difficult. And one major barrier is the complex licensing system, which involves multiple agencies, which including the local councils, the veterinary departments, the Sarawak Forestry Corporation, and the State Planning Authority. A few weeks ago, I had the opportunity to meet with the Protein Committee of Persatuan Wali Kenyallan Cebu, who shared the frustration and challenges. In the period of year 2023 and 2024, they submit 268 license applications, and yet until today, there have been no updates or approval. And this situation is deeply discouraging for farmers who have shown their strong willingness to comply with the regulation. The current system is constrained by legislation such as Wildlife Protection Ordinance enhanced and aided in the 1990s, which no longer reflects today's realities. SFC and related authorities are bound by this outdated the laws, and this has become a bottleneck to the progress. And therefore, I strongly support the call for the legislation's standardization and globalization. We must simplify and modernize the licensing process, adopt the Malaysia standard of the good animal husbandry practice, and assist the farmer in obtaining the certification needed for export. And to achieve this, I propose the formation of a Lembaga Wali Sarawak, a dedicated body to oversee the registration, enforcement, development, and revenue collection for this sector. And let us work together to create a regulatory framework that empowers our shiftless farmers, strengthen the quality assurance, and to position Sarawak as a global leader in shiftless nest production. Number 5, flood mitigation projects. Dr. Speaker, I would like to raise the pressing issues of the flooding in Cebu, particularly in the Bukit Asset constituency. The flooding remains a serious concern, causing damage to property, disrupting lives, and threatening the public safety. Phase 1 to 3 of the Cebu flood mitigation project, previously funded by the federal government, have brought a meaningful improvement. However, Phase 4, which covers Aman Road to Paramount Hotel, has yet to commence. And this phase is crucial, as it will protect an additional 618
hectares of central Cebu, particularly Bukit Asset area, and benefit thousands of households and businesses. I'm pleased to inform this August House that Phase 4 will be funded by the Sarawak government. Planning and design work has already been completed and the project is ready for tender, but yet pending final approval from the Sarawak Planning Authority. I respectfully urge the government to expedite the approval process so that the construction can begin at the beginning of 2026. In addition, I would like to propose two other important flood mitigation projects for Bukit Asset constituency under the 13th Malaysia Plan. First, the upgrading of road and drainage at Bukit Lima Natural Reserve and the Kampung Usaha Jaya Baru Sentosa. Phase 1 of this project is scheduled for completion in August this year, which is encouraging. However, Phase 2 is urgently needed to complete the drainage network to ensure the long-term flood resilience in this low-lying area. This area, the area of houses, schools, churches, temples, residential homes, and the ecotourism spots, it deserves continued support. Second, I propose the drainage upgrade at Jerwick and ET areas, which are densely populated and frequently affected by flash floods. Upgrading the aging drainage system here is essential to protect the residents' health, property, and livelihood. Dr. Speaker, flood mitigation is not just about infrastructure. It's about the safeguarding life, supporting economic development, and building climate resilience. I respectfully call on the House and the relevant ministry to give priority funding and approval to Phase 4 of the Cebu flood mitigation project and to include both proposed drainage upgrades for Bukit Asset in RMK 13. In conclusion, Dr. Speaker, GPS under the leadership of Yang Amat Berhormat Dato' Patinggi Tan Sri Abang Haji Abdurrahman Zohari bin Dun Dato' Abang Haji Openg, the Premier of Sarawak, is a people-centric government that places the well-being of our Raya at the heart of its agenda. We remain steadfast in our commitment to understanding the needs and the aspiration of the people in our pursuit of a better and more prosperous Sarawak. I trust that all relevant ministries and agencies will take attention to these concerns and respond with prompt and effective measures to address the challenges faced by our communities. As the Dragon Boat Festival, Tuan Wu Jie, approaches on 31st of May 2025, I would like to take this opportunity to extend my warmest wishes to all the Chinese honorable members, the staff, and the community. May this 50th season bring you peace, health, and happiness. And to our Dayak community, I would like to wish you Selamat Hari Gawai, Gayu Guru Garai Nyamai. And with that, Dr. Speaker, I express my full support for the visionary address delivered by His Excellency Tuan Yang Utama Yang Di-Pertua Negeri Sarawak Dr. Sri Dr. Haji Wan Junaidi bin Tunku Jaafar. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Bukit Asek. Next on my list, Yang Berhormat Baleh. Yes. Tuan Speaker, ribuan terima kasih saya ucapkan di atas peluang ini untuk membahaskan usul penghargaan di atas ucapan Tuan Yang Terutama Yang di-Pertuan Negeri Sarawak sempena pembukaan Persidangan Pertama Penggal Keempat Dewan Undangan Negeri Sarawak ke-19 pada hari Isnin 19 Mei 2025 yang lalu. Dengan kesempatan ini juga saya ingin mengucapkan setinggi-tinggi tahniah kepada Yang Berhormat Ahli Dewan Undangan N81 di atas pelantikan beliau sebagai Timbalan Menteri Utiliti Sarawak Energi Berhad dan Petros. Saya juga ingin menzahirkan ucapan taziah kepada keluarga almarhum Tun Abdullah Ahmad Badawi, mantan Perdana Menteri Malaysia ke-5
yang telah meninggal dunia pada 14 April 2025 lalu. Sememangnya jasa beliau amat kita hargai. Tuan Speaker, pelbagai isu dan cabaran semasa timbul turut memberi kesan kepada pertumbuhan ekonomi Sarawak dan juga Malaysia secara keseluruhannya. Ketidaktentuan ekonomi global yang melibatkan revolusi teknologi yang memerlukan kita untuk berubah ke arah teknologi terkini dan berkapasiti tinggi. Perubahan iklim serta kejutan daripada perang tarif global yang turut memberi kesan kepada ekonomi Sarawak. Langkah proaktif yang diambil oleh Yang Amat Berhormat Premier Sarawak dalam meneroka dan mempelbagaikan peluang ekonomi telah menempatkan Sarawak berada di landasan yang tepat untuk mencapai negeri yang maju menjelang tahun 2030. Usaha kerajaan Sarawak dalam membangunkan sumber tenaga boleh diperbaharui amatlah bertepatan sekali. Dunia kini sedang beralih kepada sumber tenaga hijau dan tenaga boleh diperbaharui untuk menangani isu perubahan iklim global, dan Sarawak bakal menjadikan Sarawak sebagai battery of ASEAN. Langkah ini telah menyokong usaha ASEAN Power Grid untuk membekalkan tenaga bersih di rantau ini. Sehubungan itu, perkembangan sosio-ekonomi serta keadaan politik Sarawak yang stabil turut mendukung plan pembangunan modal insan Sarawak dengan menyediakan pendidikan tinggi percuma kepada warga Sarawak dapat direalisasikan. Tuan Speaker, komitmen kerajaan Sarawak dalam membangunkan projek infrastruktur dapat membuka potensi ekonomi serta dapat merapatkan jurang di antara bandar dan luar bandar kerana pembangunan yang inklusif dan seimbang. Saya percaya bahawa kerajaan Sarawak sentiasa prihatin dan tidak pernah membiarkan kawasan di luar bandar ketinggalan daripada arus pembangunan. Kita sedia maklum bahawa projek infrastruktur asas seperti jalan raya, jambatan, bekalan elektrik dan air bersih serta telekomunikasi sedang giat diperluas ke kawasan luar bandar demi kesejahteraan rakyat Sarawak. Tuan Speaker, izinkan saya menyentuh isu-isu bagi kawasan saya di N64 Baleh. Seperti yang kita sedia maklum, hampir 80% kawasan di N64 Baleh menggunakan jalan balak sebagai jalan penghubungan utama. Jalan-jalan dan jambatan yang rosak akan segera dibaiki oleh syarikat pengusaha balak di kawasan berkenaan sebaik saja menerima aduan daripada tuan rumah atau tuan syarikat di kawasan masing-masing. Tetapi sekarang keadaan jalan tidak lagi seperti dahulu kerana banyak kawasan balak telah tutup ataupun tamat operasi dan tidak ada lagi syarikat balak yang beroperasi seperti dulu. Banyak jalan dan jambatan yang telah rosak dan tidak dapat diselenggara oleh pihak JKA ataupun Jabatan Kerja Raya bahagian Kapit kerana masih dikategorikan sebagai kawasan balak aktif walaupun tidak ada lagi operasi pembalakan di kawasan tersebut. Saya menggesa pihak kerajaan agar mengenal pasti dan mengambil alih jalan balak yang tidak lagi aktif agar kerja-kerja penyelenggaraan dan kerja naik taraf jalan dapat dilaksanakan. Jambatan-jambatan lama yang sudah rapuh dan tidak selamat digunakan perlu diganti dengan kaedah Bailey Bridge yang lebih mudah dan cepat dipasang, manakala kos bagi pemasangan lebih rendah berbanding pembinaan jambatan konkrit ataupun jambatan besi. Jalan penghubungan terputus menjejaskan aktiviti harian penduduk rumah panjang. Malah beberapa buah sekolah dan juga klinik-klinik kesihatan turut terjejas. Menggunakan sungai sangat berbahaya kerana banyak jeram dan arus sungai yang amat deras. Manakala jalan alternatif yang dibina di bawah program Jiwa Muni pula banyak yang perlu diselenggara dan dinaik taraf kerana beberapa tempat terlalu tinggi dan curam. Terdapat permasalahan dalam proses mengambil alih jalan tersebut kerana spesifikasi pembinaannya tidak memenuhi kriteria yang dikehendaki oleh
Jabatan Kerja Raya. Maka kerja-kerja penyelenggaraan ini tidak dapat dilaksanakan dan ianya merugikan rakyat yang menggunakan jalan tersebut sebagai jalan penghubung ke rumah panjang, sekolah-sekolah dan klinik kesihatan yang berhampiran. Semua agensi yang terlibat perlu duduk bersama bagi mencari cara penyelesaian berkenaan perkara tersebut. Tuan Speaker, jalan penghubungan ke Balai HEP yang dijangka siap sepenuhnya pada bulan Jun nanti. Namun begitu, jalan tersebut kini diancam dengan hakisan. Terdapat 3 bahagian di jalan tersebut telah pun runtuh, manakala beberapa bahagian lagi telah dikenal pasti akan runtuh bila-bila masa. Saya menggesa agar pihak JKA, juruperunding dan kontraktor yang terlibat bagi pakej yang masih dalam tempoh tanggungan kecacatan ataupun DLP agar mencari cara penyelesaian untuk mencegah tanah runtuh di sepanjang jalan tersebut. Sehubungan itu, jalan tersebut belum lagi dipasang dengan kemudahan lampu jalan. Ini menyebabkan keadaan jalan begitu gelap pada waktu malam. Oleh yang demikian, saya mohon agar pemasangan lampu jalan di sepanjang jajaran jalan ke Balai HEP perlu disegerakan, terutama yang melibatkan simpang rumah panjang di sepanjang jalan tersebut. Pihak polis perlu juga melakukan rundaan yang lebih kerap lagi untuk memastikan penggunaan jalan raya berasa selamat dan selesa ketika memandu di sepanjang jalan tersebut. Kemalangan ngeri pernah berlaku di jalan tersebut akibat kecuaian penunggang motosikal melakukan aktiviti rumah haram telah melibatkan kematian beberapa orang remaja yang masih bersekolah berumur di antara 15 hingga 23 tahun. Mohon pihak berkuasa mengambil berat akan perkara ini. Tuan Speaker, sumber bekalan air di kawasan saya semuanya berpunca daripada anak sungai yang berdekatan dengan rumah panjang. Inisiatif Kerajaan Sarawak maupun Kerajaan Pusat membekalkan tangki simpanan air kepada hampir semua rumah panjang di kawasan pedalaman dan luar bandar perlu diberi pujian dan dihargai oleh rakyat. Iktihar ini adalah untuk memastikan bekalan air sentiasa ada bagi memenuhi keperluan harian dan isi rumah. Sehingga kini belum ada kes-kes yang tidak diingini yang melibatkan bekalan air yang diambil daripada sumber sungai walaupun tidak terawat, namun kualiti air daripada sungai-sungai terbabit perlu diambil perhatian memandangkan banyak sungai-sungai yang terjejas akibat pembinaan jalan dan pembangunan infrastruktur yang lain. Kita perlu memikirkan kaedah atau cara bagi memastikan sumber air graviti tersebut benar-benar selamat untuk diminum serta untuk kegunaan harian yang lain. Perlu ada kesedaran daripada semua pihak bagi memastikan sumber air betul-betul selamat digunakan untuk kegunaan seharian. Saya menyeru agar semua pihak termasuk agensi-agensi yang berkaitan seperti kerajaan tempatan dan jabatan kesihatan perlu mencari cara atau mekanisme bagi menjaga dan memastikan sungai kita bersih dan selamat untuk diminum dan digunakan bagi kegunaan harian. Setiap kampung atau rumah panjang perlu ada tempat untuk pembuangan sampah sarap supaya tidak menjadikan sungai sebagai mangsa pencemaran. Jika di jajaran Pamborneo, terutama Piton, berada dalam keadaan kotor akibat pembuangan sampah, tabiat masyarakat yang suka membuang sampah sarap ke sungai juga menjadi isu di kawasan pedalaman. Malah yang lebih teruk lagi, ada paip kumbahan terus ke sungai, menjebak ke sungai, semakin tercemar dan tidak selamat untuk diminum. Tabiat semini perlu diubah untuk kelangsungan sungai sebagai sumber makanan protein dan sumber bekalan air untuk kegunaan seharian. Tuan Speaker, penduduk di kawasan luar bandar dan pedalaman telah mendapat bekalan elektrik hasil inisiatif daripada Sarawak Energy dengan kerjasama Kerajaan Sarawak untuk membekalkan elektrik kepada penduduk di kawasan luar bandar dan pedalaman yang tidak mempunyai sambungan kepada grid utama melalui program SARES. Melalui program SARES ini
telah banyak kawasan dibekalkan dengan bekalan elektrik dan telah mengurangkan kebergantungan kepada penjana kuasa ataupun genset jenis diesel atau bensin yang mahal dan ianya tidak mesra alam. Program ini telah meningkatkan taraf hidup dan kesejahteraan sosio-ekonomi penduduk yang tinggal di luar bandar. Namun begitu, sistem ini hanya dapat membekalkan kuasa elektrik sekitar 3 hingga 5 kW sehari bagi setiap isi rumah, dan ini tidak sesuai untuk kegunaan komersial ataupun industri. Oleh demikian, bekalan elektrik sistem grid masih diperlukan pada masa hadapan. Di Tunoh, pembinaan pejabat daerah Bukit Mabung hampir siap dibina dan mungkin boleh diduduki pada bulan Oktober 2025 nanti. Jika pejabat tersebut beroperasi nanti, bekalan elektrik di skim pendapatan baru Tunoh memerlukan kuasa elektrik yang lebih besar dan memerlukan bekalan elektrik 24 jam. Penyambungan bekalan elektrik 33 kV Bolton sederhana atau medium voltage covered conductor MVCC line dan pembinaan 33 kV ataupun 11 kV substation diperlukan di Tunoh supaya kerja-kerja pembangunan bandar baru dan penempatan semula 5 buah rumah panjang dapat dilaksanakan. Mohon pihak ICB menilai semula perancangan untuk menangguhkan projek membekalkan elektrik menggunakan sistem grid hanya kerana ianya melalui bekas jalan balak Nangas Rangkang sepanjang 37 km ke Tunoh. Ini bukanlah alasan untuk tidak meneruskan rancangan asal untuk membekalkan elektrik ke Tunoh, memandangkan Tunoh merupakan pusat pentadbiran daerah Bukit Mabung. Dengan ini kita tidak perlu menunggu pembinaan jalan dari simpang Balai CPD Nangan Merirai ke Skim Tunoh untuk siap dibina. Semakin tertangguh pelaksanaan penyambungan bekalan elektrik, semakin lama kita menunggu pembangunan baru di Tunoh untuk dilaksanakan. Tuan Speaker, stesen pertanian yang berada di Tunoh bertanggungjawab memberikan maklumat lanjut tentang perkhidmatan pertanian, bantuan teknikal serta menganjurkan program pembangunan pertanian kepada 138 buah rumah panjang di bawah Jabatan Pertanian Daerah Bukit Mabung. Kita faham dengan situasi agensi yang beroperasi di kawasan penalaman seperti di Tunoh, banyak cabaran dan rintangan yang perlu diharungi untuk memastikan perkhidmatan berkualiti dan berterusan. Pejabat dan juga kuartus kaki tangan Jabatan Pertanian sudah siap, namun perabot dan peralatan pejabat masih belum dibekalkan. Set penjana elektrik ataupun generator set sudah rosak, manakala kabel elektrik di pejabat dan kuartus memerlukan penawaian semula kerana soket-soket beserta dengan switch lampu banyak yang telah rosak. Saya mohon agar pihak Kerajaan Sarawak perlu mempertimbangkan peruntukan untuk membaik pulih set penjana elektrik yang sedia ada supaya dapat membekalkan tenaga elektrik secara berterusan untuk kegunaan operasi pejabat dan kuartus kediaman. Jika bekalan elektrik terputus, bekalan air juga bermasalah kerana pam air juga tidak berfungsi untuk membekalkan air ke tangki simpanan yang sedia ada. Saya mencarankan agar Kerajaan Sarawak perlu mempertimbangkan pemasangan sistem tenaga solar sebagai alternatif untuk membekalkan elektrik 24 jam supaya stesen beroperasi mengikut perancangan jabatan. Stesen pertanian Tunoh perlu diangkat sebagai pusat pentadbiran Jabatan Pertanian Daerah Bukit Mabung dapat beroperasi menjelang hujung tahun ini seperti yang telah dirancang oleh Jabatan Pertanian bahagian Kapit. Secara tidak langsung, usaha ini mencerminkan komitmen Kerajaan Sarawak dalam memastikan pembangunan dan pentadbiran kawasan luar bandar sentiasa diberi keutamaan. Tuan Speaker, Kerajaan Sarawak di bawah kepimpinan Premier Sarawak terus komited memastikan kesejahteraan rakyat diutamakan menerusi pelbagai program kebajikan dan saluran bantuan sosial secara berkesan. Mengambil contoh sumbangan keperluan asas SKS KAS yang merupakan bantuan kewangan kepada anak-anak Sarawak di bawah golongan berpendapatan rendah melalui voucher digital SP. Begitu juga dengan semua pelajar Sarawak di institusi pengajian tinggi yang diberikan bantuan khas 1,200 tanpa mengira pendapatan per kapita keluarga. Banyak lagi bantuan turut disediakan oleh Kerajaan Sarawak termasuk skim bantuan sewa kediaman Sarawak, pemberian voucher buku, komputer riba percuma dan lain-lain.
Tuan Speaker, bagi memudahkan urusan pembelian rumah dan pemilikan rumah untuk rakyat Sarawak, Kerajaan Sarawak telah memperkenalkan beberapa jenis inisiatif. Antaranya bagi penduduk di kawasan luar bandar, ianya telah dimanifestasikan menerusi skim pinjaman rumah panjang iaitu pinjaman tanpa faedah bagi memastikan mereka mendapat kediaman yang selesa untuk didiami. Skim ini menawarkan pinjaman tanpa faedah sehingga 50,000 sepintu dalam bentuk bahan binaan untuk komuniti rumah panjang membina atau membaiki rumah mereka. Selain itu, Kerajaan Sarawak turut memperkenalkan skim bantuan deposit perumahan Sarawak. Ia telah memberi manfaat kepada kira-kira 1,900 pemilik rumah pertama setakat ini. Melalui inisiatif ini, Kerajaan Sarawak telah menyediakan bayaran deposit 10,000 untuk membeli rumah sebagai usaha membantu rakyat khususnya golongan muda memiliki rumah kediaman sendiri. Pelbagai lagi bantuan diberikan oleh Kerajaan Sarawak dalam usaha memastikan rakyat Sarawak memiliki dan mendiami rumah sendiri dengan selesa. Tuan Speaker, sebagai kesimpulannya, ucapan yang disampaikan oleh Tuan Yang Terutama di-Pertuan Negeri Sarawak menunjukkan asas ekonomi yang kukuh, amalan tabir urus yang baik serta pengurusan kewangan yang cemerlang oleh Kerajaan Sarawak di bawah kepimpinan Premier Sarawak. Kestabilan politik menjadikan Sarawak kekal kukuh dan membolehkan Kerajaan Sarawak merangka serta melaksanakan dasar-dasar yang progresif, berwawasan dan berorientasikan rakyat. Kita amat yakin bahawa di bawah kepimpinan yang amat berhormat Premier Sarawak dan Kerajaan Sarawak yang ada, kita dapat mentransformasi dan memartabatkan Sarawak sebagai sebuah negeri berpendapatan tinggi yang mewujudkan permohonan serantau lebih seimbang di seluruh negara. Sebelum mengakhiri ucapan saya, dengan kesempatan ini saya mengucapkan selamat Hari Raya Aidil-Adha kepada masyarakat Muslim dan selamat Hari Gawai Dayak Gayu Guru Gerai Nyamai Lantas Senang Nguan Menua kepada sahabat Dayak yang akan menyambut Hari Gawai tidak lama lagi. Dengan ini saya menyokong usul penghargaan atas ucapan Tuan Yang Terutama Yang di-Pertuan Negeri Sarawak. Sekian, terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Baleh. Next, Yang Berhormat Pending, please. Thank you, Tuan Speaker, for allowing me to participate in the debate on motion of thanks to the address of Tuan Yang Terutama delivered in this August House on 19 May 2025. Tuan Speaker, is Sarawak truly ready to attract high-value foreign investment? Or are we merely putting on a show while the fundamentals remain broken? The Sarawak government has spent millions flying our minister, Yang Amat Berhormat Premier and their entourage around the world promoting Sarawak as the new frontier for investment. But the real test is not in the brochure or speeches. It is what happens when those investors land here and see the ground reality. First, energy. Promises met, power not delivered. Sarawak often boasts of its 5745 megawatt in electricity generation capacity. But what matters to investors is not the installed capacity. It is its availability, industrial grade power, when and where it is needed. The truth is hard to ignore. Sarawak Energy Berhad is not delivering fast enough. While industrial parks are launched with ribbon cutting ceremonies, the power needed to run the factories is still in planning or not ready. The gap is costing us real investment. Investors don't wait 3 years, 5 years or more. They move to Johor, Penang or Vietnam where infrastructure matches ambition. Take Balai Dam for example, 1,285 megawatt hydropower project meant to strengthen our grid. Its delay only reinforces the perception that Sarawak cannot meet its own timelines. If we cannot deliver on core infrastructure, what confidence can we offer to high-value investors? Secondly, land, delay, disjointed and not ready. Land readiness is another bottleneck. We speak of industrial zones, but how many are truly shovel-ready, gazetted with land titles, utilities and road access in place? Investors aren't interested in potential 10 years down the line. They want to start the building tomorrow. But what they encounter are unclear titles, delay approvals and missing infrastructures.
Until we fix this on the ground realities, no amount of promotional missions abroad will convert interest into immediate investment. Thirdly, red tape and fragmented governance. The regulatory environment in Sarawak remains stuck in the past. Investors must deal with a mess of agencies where each working in silos with no coordination, no standard timeline, and no sense of urgency. Land approvals, environmental clearance, utility connections, import permits, each come with its own delay. Some projects have been left hanging for over a year just for... Before you proceed, I just want to ask, are you basing your argument on this general sort of observation, or are you basing on facts? I'm basing on facts and from the people I interview. You can substantiate that? I cannot reveal the source because too general. These are the problems. I mean, it's general. Let the minister answer, this is the problem, we have to solve it. I will tell you, I will come out with solutions, how you deal with it. You can ask, Sesco now, do they have electricity? You see, what I'm saying is, while you can speak towards that angle, but you have to base it on facts and based on facts which are verified. The thing is, you are doing it in too general. It's not general. It's not general. It's the issue. It's the problem. Okay, I move on to next point. Okay, now is the human capital. Do we have enough human capital? Do we have skilled Sarawakians to support the investor? Mega projects. Okay, this is based on facts. It was just announced by the Premier last week. We have heard the H2 Hibiscus and Hornbill projects since early 2022 when MOU was signed. But ask ourselves, have this project actually operational today? Last week, Yang Amat Berhormat Premier announced that the project have yet to complete their front-end engineering design. Most of these announced mega projects remain at MOU and feasibility stage. Tuan Speaker, the government is not ready and investor knows it. So it's our time for our state administration to stop prioritizing international appearance and start fixing what is broken at home. The government must establish a dedicated task force to align power supply timelines with investment rollouts, particularly in priority growth zones. Sarawak Energy Berhad must be held accountable through performance-based target tied to industrial readiness and not vague or shifting projections. Talking about electricity, let me spice up this August House a bit. Kebelakangan ini, ada yang berkata kepada saya, sekarang kalau ada masalah bekalang elektrik, carilah adik Joe. Dia boleh selesaikan. Siapa tu adik Joe? Jadi saya ingin tegaskan di Dewan yang mulia ini, haraplah kita dapat cari adik Joe yang mampu membantu. Maka saya harap beliau mendengar suara rakyat yang saya bangkitkan di sini. Masalah ini mesti diselesaikan segera. Tuan Speaker, my next issue, the Afim Bank card. Tuan Speaker, the Hornbill has been on the center stage for the past 1 week after I exposed the wrong Hornbill feature in the Afim Bank card, which was recently launched by our Yang Amat Berhormat Premier and marketed exclusively for Sarawakians. This is not making a mountain out of molehill, no more no hill. It is an outright distortion of Sarawak identity, an insult cloaked as a tribute. It is indeed very embarrassing for our Yang Amat Berhormat to launch a product representing Sarawak with glaring mistake. Instead of our state bird, the rhinoceros hornbill, burung kenyalang, the card display the great hornbill, a species that does not exist in Sarawak. It hails from Peninsular Malaysia, India, and parts of Southeast Asia, but certainly not from Borneo. Renowned Sarawakian zoologist and bird expert Jason Teo has clearly confirmed that the bird depicted is not the rhinoceros hornbill. And to add insult to injury, the image was not even specifically designed by Afim Bank. It was in fact lifted from a stock image website, Dreams Time, meaning download, buy the image.
not original design. There was no Sarawakian input, no local artists, no cultural consideration. Yet Affin Bank has the audacity to spin that this is a creative product of their own. This is dishonest, deceptive, and frankly disgraceful. Tuan Speaker, instead of dealing with core issue, certain individuals like MBKS Mayor Wee Hong Sang have opted to launch personal attacks against me. As for Sarawak GPS, they can marshal all their cyber troopers to discredit me, but the truth remains unchanged. Their action reveal one thing: they are more concerned with saving face than standing up for the truth, respecting Sarawak identity. Yang Berhormat, let me see this. Hold on, stop that time. You are referring to the mayor of MBKS, is it? So I think because of the standing order, I think you should not refer to him because he's not able to defend himself here. Yeah. So, as far as your debate is concerned, I think it's irrelevant to bring it here because it takes your time. Go for another subject, please. Okay, I won't mention him lah. Not worth it, that's all lah. Not a single Sarawak GPS leader has pointed out the hornbill mistake, the wrong hornbill. Their silence speaks volume, goes to show how disconnected the Sarawak GPS leaders are from the sentiments of Sarawakians who deeply value our heritage and proudly uphold our symbols. Tuan Speaker, if this card had not been marketed as a proud identity of Sarawakians, I would not have even bothered to raise this issue. But because it was presented as a reflection of Sarawak identity, our pride, our soul, I refuse to stay silent. Tuan Speaker, I'm kind of sympathize Sarawak Tourism Board. Year in, year out, the board worked relentlessly to promote our Burong Kenyalang, including through the Gateway to Borneo campaign. Yet, the very minister tasked with leading this mission appears to lack even a basic appreciation for this iconic emblem. His statement made 2 days ago is a dismissal of the board's tireless efforts and a blow to the cultural dignity of Sarawak. With due respect, the minister, it is very unwise for the minister to come out with that statement. So I urge the Sarawak government to assert its authority as a significant shareholder, holding 31.25% in Affin Bank, and demand immediate rectification by withdrawing the current card from circulation. Ask Affin to stop circulate the card, redesign the card using the correct hornbill. They have made profit in the first quarter of this year, so they have the money. Don't tell me no budget, huh? Bank sure got budget. So redesign the card using the correct hornbill, our Burong Kenyalang, and issue a formal public apology to Sarawak for this unacceptable misrepresentation. If Sarawak government cannot even correct a blatant disregard for our own state identity, then what's the credibility do we have in claiming influence over institution we partially own? Ownership without the will to act is nothing more than symbolic. This card is issued by our own bank. It's by the bank owned by Sarawak government. So how can we just leave it like that? How can we just ignore the mistake? It is our responsibility to uphold the dignity of Sarawak and to defend the integrity of our identity and to ensure that symbolic misrepresentations are not left unaddressed. We must not confuse our future generations. Rhinoceros hornbill is our state bird. The great hornbill is not our hornbill. So don't confuse the people, don't confuse our younger future generation. Just replace the card with the correct Burong Kenyalang. Our state bird is very specific and it is rhinoceros hornbill. No compromise. Tuan Speaker, I wish to highlight a long-standing issue that demands urgent attention. That is the absence of Chinese officer in charge of police district, OCPD, in Sarawak. Sarawak has 28 police districts, supported by approximately 85 police stations and 15 outposts. While the exact number of personnel remains classified, estimates suggest there are about 7,000 police officers and rank and file members serving the state.
Yet, in the last decade, not a single Chinese OCPD has been appointed in Sarawak. This is especially troubling in districts with significant Chinese population such as Kuching, Miri, Sibu and Bintulu. Tuan Speaker, this is not merely about numbers. It reflects a deeper concern, which is lack of representation, communication and cultural understanding between law enforcement and community they serve. Sarawak is a model of racial harmony and unity. This value must be reflected in all sectors, particularly in leadership roles within critical institutions like the Royal Malaysia Police. Leadership should mirror the diversity of our society. For example, the last Chinese OCPD in Kuching was ACP Mang Kok Kiong, who served until 2011 before being transferred to Miri, where he completed his service in 2012. Since then, no Chinese officer has led in major districts like Kuching, Sibu, Miri or Bintulu. In Sibu, a town with a large Chinese population, the last Chinese OCPD was the late DSP Vincent Siong Mang Heng, who retired in the mid-1990s. Over the years, other dedicated Chinese OCPDs have served Sarawak diligently, including Superintendent Ambrose Chung, retired in Miri 2004, DSP Chung Ek Peng, retired Serian in 2016, Superintendent Ng Alek, retired in 2015 for Padawan, and then Superintendent Chu Ing Kok from Padawan, retired in 2016, and DSP Lee Len Tai, Superintendent. This is quite a federal matter, isn't it? It is. Are you making it? You making this point for the general public on even this June to just to know? Stop the time, because I think no ministers will be able to answer you. I think it's more a federal matter, and I think the best thing is to ask your friend Yang Berhormat Padungan on your right hand side to bring it up to Parliament. Mr. Speaker, you know the request from the state is very important. It's G to G, you understand that? Government to government. Yes, but the way you put it up, you can make a request. So I request the state government to bring this matter to the attention of the federal government, like what you fight for our oil and gas rights. Nothing wrong. Tell the federal government, tell the Ministry of Home Affairs, let us work towards fair and inclusive representation within PDRM Sarawak. Yang Berhormat friend Okay. Padungan is Next, Medani government too. Stop the time, stop the time. Now I move on to next point, Mr. Speaker. Tuan Speaker, if the Sarawak government is willing to welcome foreigners under the Malaysia My Second Home program, then we must also show some courtesy and consideration to our fellow Malaysians from Sabah and West Malaysia, especially those in the civil service who have served Sarawak with dedication. We have doctors, teachers, professors, police officers and armed forces personnel who were transferred here and have contributed with loyalty and honor. Many of them spent decades in Sarawak, bringing their families and building their lives here. Yet, under the current state immigration policy, they are required to return to their home states upon retirement, regardless of how long they have served and how rooted they have become in our communities. Many civil servants have raised this concern with me directly, particularly those civil servants who are non-Sarawakian with non-Sarawakian spouses. They regard Sarawak as their home and wish to remain here after their service ends. Despite their contributions, there is no clear immigration policy allowing them to stay on, not even for those who have held the highest rank department directors, police commissioners, or even senior military officers. I took the initiative to confer with our immigration department last week. Currently, there is no provision for this retired civil servant to stay in Sarawak post-retirement, even if they have invested in property or spent most of the careers here. Tuan Speaker, I can't understand. On one hand, Sarawak allowed foreigners to settle under MM2H. On the other hand, we ask our own fellow Malaysian people who have served us faithfully to leave immediately upon their retirement. Where
Where is the fairness to this? To be clear, this is not about West Malaysian or Sabahan or promoting West Malaysian or Sabahan. It's about recognizing Malaysians who have contributed to Sarawak. Many members of this house, including the honorable member for Batu Kawah, have spouses from West Malaysia. So this is not an us versus them issue. It is a matter of respect and common sense. Therefore, I urge the Sarawak government to introduce a policy that allows retired non-Sarawakian civil servants with non-Sarawakian spouses who have demonstrated their commitment to Sarawak to apply for Sarawak citizenship status or at least as permanent resident. Let us not close the door on those who have stood with us, served beside us and made Sarawak their home. My last issue, Mr. Speaker, is on Tuan Speaker, the condition of the 3 poorly constructed walkways at the frontage of Bintawa Hawker Centre requires urgent rectification. Although the renovation was completed led last year by MBKS using the fund from Federal Madani government, the quality of work, particularly on the walkways, raises serious safety concerns. The walkway was constructed in such a funny way whereby one section was constructed using proper cement, while the other section, quite inexplicable, was paved with 10 small cement slabs. As anyone with basic construction knowledge will understand, these slabs are prone to sinking, especially during rainy days, resulting in an uneven and slippery surface. This is especially hazardous for the elderly and vulnerable groups, yet MBKS playing blind over it. In March this year, Yang Berhormat Kelvin Yee, MP for Bandar Kuching, and I personally raised this matter with the Mayor MBKS when we met him at Kenyalang Community Market. We clearly highlighted the risk and urged immediate repairs. YB Kelvin Yee even followed up with an official letter to the council offering to fund the necessary upgrade using the constituency allocation funding if MBKS has no money. Yet, Tuan Speaker, to this day, till today, MBKS has neither acted nor responded. Not only has the council failed to address a clear safety hazard, it has also declined to allow the MP, the Member of Parliament, to step in and resolve the issue at no cost to the council. One would reasonably expect that public safety would override political consideration. But apparently, in SUP's world, in SUPP world, accepting assistance from a dead representative is a greater offence than allowing the elderly to risk injury. Tuan Speaker, this is precisely kind of petty, small-minded behaviour of the council that erodes public trust. I urge the Mayor and MBKS leadership put aside political insecurity. We were all elected to serve the public. If MBKS is able to carry out the repairs, do it so immediately. If not, grant the necessary approval and allow the Member of Parliament for Bandar Kuching to fund the work. A sincere offer made in the interest of the public. Mr. Speaker, sebelum saya menutup, saya pun ingin berpantun. This is the first time I berpantun di sini. Burung kenyalang terbang berkawan, singgah sebentar atas pokok sena. Kami berdua bukan ramai kawan, tapi suara kami bukan suka-suka. Abang Jo keluar bawa delegasi, adik Jo jaga kabel, kadang senyap-senyap. Duduk 82, pembangkang hanya 2 sisi, tapi yang bersuara siapa paling kerap? Point of order. Sarawak in... Hold on, point of order. What point of order? Dah, okay. Nanti boleh sambung pantun, but I'm raising a point of order. Pantun tersebut berbunyi, siapa ada kabel boleh jumpa adik Jo. I think that is to impute improper motive. So standing order. I guess you better withdraw the pantun with another pantun. So withdraw the pantun, please make another pantun. I rule that. Next time saya tolong buat pantun. I agree. It's improper motive. Abang Jo keluar bawa delegasi, adik Jo jaga elektrik, kadang senyap-senyap. Duduk 82, membangkang hanya 2 sisi, tapi yang bersuara siapa paling kerap? Sarawak indah, tanah bertuah. Rakyat menanti bukan sekadar madak.
biar dua kami tak goyah. Yang Lena bangun jangan asyik mega. With that, I conclude. Thank you, Mr. Speaker. Thank you, penting. Yang berhormat berkelalan, please. Mr. Speaker, I rise to express my gratitude for the opportunity to address this esteemed House in debating the motion of appreciation on the address delivered by His Excellency, the Governor of Sarawak on 19 May 2025. I'll delve straight into issues affecting my constituency of Baklalan immediately, Mr. Speaker. 1. Infrastructure development. Sarawak-Sabah Link Road or SSLR. Mr. Speaker, I commend the state government's commitment to bridging rural and urban divides through transformative infrastructure projects, notably the Sarawak-Sabah Link Road in my constituency of Baklalan. This project is pivotal in unlocking the socio-economic potential of rural areas, particularly in my constituency of Baklalan, Ulu Limbang, and Baram, by facilitating agricultural trade and market access as outlined in paragraph 28 of His Excellency's address. However, I note with concern that phase 2 of the SSLR, scheduled for completion in November 2026, was only 45% complete as of March 2025. Geotechnical challenges, including unpredictable terrain and soil movements, have contributed to delays. While I appreciate the efforts of all parties to expedite progress, I urge the authorities to ensure that construction quality and safety standards remain uncompromised. The durability of the road and the safety of its users must remain paramount. Mr. Speaker, furthermore, I draw attention to unresolved issues concerning land and property along the SSLR alignment. Several families in my constituency have reported damage to their homes, with some rendered uninhabitable. These homeowners claim they are yet to receive the compensation due to them. I call upon the responsible subcontractor to address these grievances promptly and with empathy, ensuring fair and timely compensation to affected households. Road from Long Kumap to CIQS at Baklalan, Long Bawan border, Mr. Speaker. The deplorable condition of the road from Long Kumap at the end of package 3 of the SSLR to the Custom, Immigration and Quarantine Station, CIQS at the Baklalan, Long Bawan border, remains a pressing concern. This stretch, reduced to a muddy timber track in parts, is impassable and unfit to serve as a vital link between Sarawak and Indonesia's new capital, Nusantara. In 2023, the Member of Parliament for Lawas announced a federal allocation of RM80 billion under the Ministry of Rural and Regional Development for this road, to be implemented by the Sarawak Drainage and Irrigation Department, or DID. An additional of RM30 million was requested to address funding shortfalls. Despite my raising this issue in November 2024 sitting of this House, the response indicated that the additional allocation was still pending federal approval. Mr. Speaker, at the 2024 Recorder briefing in Miri, I highlighted the embarrassment of allowing such standard road condition to persist, particularly when compared to the superior infrastructure on the Indonesian side. With the CIQS at Baklalan, now operational since 5th April 2025, I urge the state and federal governments to prioritize and expedite funding and construction of this critical last-mile link to uphold Sarawak's dignity and facilitate cross-border connectivity. Mr. Speaker, GAMMA or Pos Gabungan Malaysia Indonesia. Mr. Speaker, during a recent visit to Long Bawan, Indonesia,
I observed a joint Malaysia-Indonesia security post known as Pos Gabungan Malaysia-Indonesia or GABMA, located on the Malaysian side of the border before the CIQS. This post is manned by both Malaysian and Indonesian military personnel. While I acknowledge the intent of this joint operation to enhance border security, the presence of Indonesian soldiers on Malaysian soil raises concerns about sovereignty and security. With the CIQS now fully operational and staffed by immigration, police and custom officers, I question the continued necessity of the GABMA post. I propose that joint security operation be conducted from respective sides of the border to avoid any perception of compromised sovereignty. I urge the government to review this arrangement urgently and provide clarity on its strategic necessity. Renewal of gun licenses and cartridge purchase permits. Mr. Speaker, in rural constituencies such as Baklalan, hunting remains a vital source of sustenance, necessitating firearms and ammunition. However, the process for renewing gun licenses and obtaining cartridges purchase permit is unduly burdensome. Apparently, the sole authority to approve such application rests with the district officer or the DO in Lawas, and I believe in other districts as well, whose frequent unavailability due to official commitments has caused significant delays. So, Mr. Speaker, residents face substantial costs with travel expenses from Baklalan, Long Semado and Long Sukang to Lawas amounting to RM160, RM100 and RM40 to and fro respectively. Multiple trips are often required, with some applicants waiting up to a month for approvals. Just last month, I myself had experienced delays when attempting to obtain a license to purchase new cartridges. It took almost a month for me to have my application to be signed by the district officer who was unavailable due to his busy schedules. To alleviate this hardship, Mr. Speaker, I propose that the authority to approve this application be delegated to Sarawak Administrative Officers or SAOs, of which there are 3 in Lawas as far as I know. This would enhance efficiency and reduce the financial and logistical burden on rural communities. I urge the government to implement this change expeditiously. On schools, SK Long Sukang. Mr. Speaker, the prolonged delay in completing SK Long Sukang remains a matter of grave concern and an embarrassment to the state. Approved in 2009 under the 9 Malaysian plan with a budget of 25 billion, the project was listed as a top priority under Rolling Plan 1 of the 11 Malaysian Plan. In 2017, an additional of 19 million was approved to complete the remaining 30% of the project, yet no progress has been made. In January 2025, the Public Works Department or JKR declared the school unsafe for occupation, leaving the future of its people, teachers and staff uncertain. This situation jeopardizes the education and safety for children. Of course, I'm aware that this matters under the Federal Education Ministry. Nevertheless, I respectfully urge the Minister to take a personal interest in resolving this matter with the Federal Ministry and to clarify the government's plans to either retender or complete the project, ensuring a safe and conducive learning environment. Proposed SMK Long Semado. Mr. Speaker, I was informed last year that the proposed upgrading of SK Long Semado to a comprehensive special model school K11 has been under assessment by the Ministry of Education and the Sarawak Education Department. Since land was acquired in 2013, nothing has been done. During the 2016 election campaign, the then Federal Minister of Energy, Green Technology and Water announced that the Prime Minister had approved 35 billion for the construction of SMK Long Semado. Yet 12 years on, the projects remain unrealized. The absence of a secondary school in Long Semado forces young children to attend distant boarding schools, exposing them to risks such as bullying,
drug abuse, and illegal gambling. Parents are understandably concerned about their children's safety and well-being. I therefore urge the government to expedite the assessment process and provide a definitive timeline for the project's inclusion in the 13th Malaysian Plan. Future of our youth. Mr. Speaker, I draw the House attention to remarks by Tan Sri Muhammad Ibrahim, former Governor of Bank Negara Malaysia, who warned that our youth risked being relegated to low-skill, low-wage jobs. He highlighted issues such as underemployment, reliance on foreign labor, brain drain, and stagnant wages, with fresh graduates earning 2,000 to 3,000 instead of the 7,000 to 8,000 needed for a decent standard of living. To secure a brighter future for Sarawak's youth, we must reform our education system to prioritize technology, digital skills, critical thinking, and innovation, while expanding technical and vocational education and training, or TVET. A high-skill, high-wage economy is essential to retain talent and address wage stagnation. I commend the Sarawak government's efforts to chart its own course in governance and urge continued leadership in these areas, particularly where federal action may be lacking. In conclusion, Mr. Speaker, as we approach the Gawai celebration, I extend my warmest wishes to all Dayaks within and beyond this august house. Selamat Hari Gawai, Selamat Hari Gawai Dayak, ke Guru Granamai, and to all my Muslim friends, Selamat Hari Raya Adha. May Sarawak continue to prosper, and may justice and righteousness flow like a river from this house to every corner of our beloved state. With this observation, Mr. Speaker, Bakalan wish to support the motion of appreciation on the address delivered by His Excellency the Governor of Sarawak on the 19th May 2025. Thank you for your indulgence, Mr. Speaker. Thank you, Yang Berhormat Berkalalan. May I call upon, with respect, Yang Berhormat Belengian, please. Thank you, YB Datuk Speaker. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam Sarawakku sayang dan salam segulai sejalai. Terima kasih kerana memberi peluang untuk saya turut serta dalam pembahasan usul penghargaan atas ucapan Tuan Yang Terutama yang di-Pertua Negeri pada Mesyuarat Pertama Penggal Keempat DUN Sarawak ke-19. Sarawak kini berhadapan dengan pelbagai cabaran, termasuk ketidaktentuan ekonomi global, perubahan iklim dan konflik geopolitik. Namun begitu, kepimpinan yang amat berhormat Pimpinan Sarawak wajar dipuji atas tindakan proaktif meneroka peluang ekonomi baru, terutama dalam bidang tenaga hijau, digital dan inovasi, di samping memperkukuhkan kerjasama antara bangsa dalam sektor pendidikan dan teknologi. Komitmen Sarawak terhadap pembangunan tenaga boleh diperbaharui dan ekonomi kitaran terserlah melalui inisiatif menjadikan Sarawak sebagai Battery of Asian, kejayaan ekspor metanol ke China, pelancaran projek metanol hijau serta usaha pengurusan sisa ke arah waste to energy. Dalam aspek pembangunan modal insan, tumpuan diberikan kepada melahirkan tenaga kerja kemahiran tinggi melalui penubuhan sekolah antarabangsa, institusi pendidikan teknikal, pemberian pendidikan tinggi percuma, selain menggalakkan kerjasama erat antara institusi pendidikan dan industri. Pembangunan infrastruktur asas seperti jalan raya, jambatan, bekalan elektrik, air dan telekomunikasi
telah terus dipertingkatkan, khususnya di kawasan luar bandar, sekaligus memberi impak positif kepada pertumbuhan ekonomi dan kesejahteraan rakyat. Sarawak juga semakin menonjol sebagai destinasi pelaburan strategik melalui penambahbaikan infrastruktur dan pengukuhan sektor logistik, termasuk pengambilan Bintulu Port Authority dan Maswing serta penubuhan Air Borneo. Hubungan yang baik dengan kerajaan persekutuan turut dipuji dengan harapan segala tuntutan hak Sarawak yang ditarik balik secara sengaja atau tidak dapat diselesaikan segera demi manfaat bersama. Pelantikan Petros sebagai agregator tunggal gas di Sarawak adalah selaras dengan hak perlembagaan negeri, dan kerjasama bersama Petronas diharapkan dapat dimutamatkan bagi memajukan industri minyak dan gas. Kestabilan politik Sarawak menjadi asas utama kepada pembangunan mampan dan keyakinan pelabur, manakala pelbagai inisiatif kebajikan, pendidikan, kesihatan, keusahawanan terus dilaksanakan demi kesejahteraan rakyat Sarawak yang juga terus menjadi contoh perpaduan dan keharmonian sosial dalam pelbagai budaya etnik dan agama. Kejayaan dalam pembangunan belia dan sukan, termasuk persiapan sebagai tuan rumah Sukan SEA 2027 membuktikan keupayaan negeri di peringkat nasional dan antarabangsa. Pelaksanaan rancangan Malaysia ke-12 berjalan lancar, manakala persiapan untuk rancangan Malaysia ke-13 dijangka akan terus memacu pembangunan negeri. Sumbangan pejabat awam juga diiktiraf melalui penambahbaikan sistem saraan dan kemudahan di tempat kerja. Secara keseluruhannya, Sarawak berada di landasan yang kukuh untuk mencapai status ekonomi maju dan berpendapatan tinggi menjelang tahun 2030, selaras dengan aspirasi pembangunan yang mampan dan inklusif. Seterusnya, saya akan mengetengahkan isu masalahan rakyat di kawasan. Yang berhormat Datuk Ahmad Speaker, Pertama, Jalan Raya Jalan Tingkas Koyan Siting. Pada penghujung tahun 2024 sehingga awal tahun 2025, Sarawak telah dilanda bencana banjir besar yang memberi kesan menyeluruh di seluruh negeri. Kawasan Belingian juga tidak terkecuali daripada musibah ini, khususnya di kawasan Ulu Muka yang turut terjejas teruk. Antara kawasan yang dikenal pasti sering dinaiki air saban tahun ialah laluan dari Penakub Cina, Jalan Tingkas Koyan Kesiteng, Jalan Sesok Teh Labak Sau, dan laluan Kampung Penakub Ulu Teh Tabo. Laluan ini amat kritikal kerana apabila berlaku hujan lebat terutamanya semasa monsun timur laut, kawasan ini mudah terputus hubungan. Keadaan ini bukan sahaja menyukarkan pergerakan penduduk, malah menyulitkan pihak berkuasa untuk menyalurkan bantuan makanan dan keperluan asas kepada komuniti yang terjejas. Oleh itu, saya ingin mencadangkan agar jalan di kawasan tersebut dinaik taraf supaya laluan ini kekal dapat diakses walaupun ketika musim hujan atau banjir.
Saya percaya langkah ini bukan sahaja meningkatkan daya tahan infrastruktur kita terhadap bencana, malah menjamin kebajikan rakyat di kawasan luar bandar, terutama sekali di kawasan N58 Belingian. 2 jalan bukut Sungai Bawaan RGC Belingian. Satu cadangan yang amat penting dan wajar diberi keutamaan iaitu pembinaan jalan penghubung dari Bukut ke Sungai Bawaan sehingga ke RGC Belingian. Projek ini bukan sahaja bersifat strategik, malah akan membawa manfaat kepada lebih 3,500 penduduk yang mendiami 30 buah rumah panjang di bawah pentadbiran daerah kecil Belingian. Pembinaan jalan ini akan mempercepatkan masa perjalanan dan accessibility antara kawasan pendalaman dan pusat pentadbiran, sekaligus memudahkan penduduk khususnya di kawasan Bukut dan Ulu Arif di bawah Dun Kakus untuk menjalankan urusan rasmi di pejabat daerah kecil Belingian serta pejabat-pejabat kerajaan lain yang terdapat di Pekan Kecil Belingian. Projek ini memberi impak langsung kepada dua kawasan Dun iaitu Dun Kakus dan Dun Belingian. Untuk makluman Dewan Yang Mulia ini, surat permohonan telah diajukan oleh Datuk Seri Adun Kakus kepada Yang Amat Berhormat Premier tahun lepas. Maka saya memohon agar Kerajaan Sarawak memberi pertimbangan serius terhadap pelaksanaan projek ini demi kesejahteraan rakyat dan peningkatan jaringan infrastruktur luar bandar yang mampan. Pendidikan. Yang Berhormat Datuk Speaker, saya ingin menarik perhatian Dewan Yang Mulia ini kepada isu pembinaan sekolah menengah kebangsaan Belingian yang telah dikategorikan sebagai projek sakit. Sejak diluluskan di bawah rancangan Malaysia ke-10 sekitar tahun 2013, kemajuan projek ini hanya mencapai 20% berbanding jadual asal sebanyak 70%. Akibatnya, pelajar di Belingian terpaksa berulang alik ke muka yang bukan saja membebankan mereka tetapi juga menjejaskan prestasi akademik. Begitu juga dengan SK Sungai Bedengan yang perlu diberi perhatian khusus dan serius. Saya menyeru agar pihak dan agensi berkaitan mengambil tindakan segera untuk menyelesaikan isu ini demi memastikan hak pendidikan anak-anak di Belingian tidak terus terabai. Bekalan air bersih. Satu lagi isu yang masih meresahkan rakyat di kawasan N58 Belingian ialah berkaitan tekanan air rendah yang kerap berlaku terutama semasa waktu puncak penggunaan. Masalah ini dilaporkan berlaku dari kampung Kuala Belingian sehingga ke kawasan Setuan. Kita tidak menafikan bahawa kewujudan beberapa industri berat di kawasan Belingian telah menyumbang kepada peningkatan mendadak dalam penggunaan air yang secara langsung memberi tekanan pada sistem bekalan air yang sedia ada. Sehubungan itu, saya mohon agar pihak yang berwajib segera mengambil tindakan konkret untuk menangani isu ini demi menjamin bekalan air yang stabil dan mencukupi kepada rakyat. Projek Alap. Sebagaimana yang kita semua maklum, perkhidmatan elektrik bukanlah sekadar untuk kemudahan asas, tetapi merupakan pemangkin utama kepada pembangunan sesebuah komuniti. Ia membuka akses kepada pendidikan yang lebih baik, meningkatkan tahap kesihatan dan secara keseluruhannya memperbaiki mutu kehidupan rakyat. Namun amat mendukacitakan apabila sehingga hari ini projek bekalan air
di kawasan saya masih belum menunjukkan sebarang perkembangan, antaranya di kawasan Bayan Tasik, Bayan Ulu, Liuk, Penipah, Kampung Sungai Alau, Kampung Jebungan, Kampung Sesok Baru, Kampung Kampung Sesok, dan banyak lagi kawasan yang lain di bawah N58 Belingian. Meskipun isu ini telah saya bangkitkan dalam persidangan Dewan yang lalu, oleh itu saya sekali lagi mohon agar pihak berkenaan segera mengambil tindakan segera untuk menyegerakan pelaksanaan projek-projek yang telah dirancangkan untuk kawasan N58 Belingian. Jadi mahkamah tetap, saya ingin turut menyentuh keperluan mendesak untuk mempercepatkan pembinaan mahkamah tetap di Mukah dan menubuhkan pejabat timbalan pendakwa raya di daerah ini. Perkara ini telah diketengahkan semasa Mesyuarat Agung Tahunan Pemadam Daerah Mukah pada 28 April 2025 sebagai langkah positif dalam menangani peningkatan kes-kes jenayah khususnya berkaitan penyalahgunaan dadah yang semakin membimbangkan di kawasan ini. Ketiadaan mahkamah tetap menyebabkan pembicaraan kes-kes jenayah terbesar dibawa ke mahkamah di luar daerah yang bukan saja menyusahkan pihak terlibat tetapi juga melambatkan proses keadilan. Justru saya memohon agar pihak yang berkenaan dapat memberi perhatian serius terhadap cadangan ini demi memperkukuhkan sistem perundangan dan keselamatan masyarakat di Mukah. Telekomunikasi. Saya ingin menyentuh satu lagi isu yang sangat penting dalam usaha memperkasakan pembangunan luar bandar, iaitu berkaitan kelajuan capaian internet di kawasan N58 Belingian. Kita menghargai usaha kerajaan dalam menaik taraf infrastruktur telekomunikasi, terutamanya dengan peralihan dari rangkaian 3G kepada 4G di banyak kawasan luar bandar. Namun begitu, perubahan dari segi teknologi ini tidak semestinya diterjemahkan kepada pengalaman pengguna yang lebih baik. Banyak rungutan diterima dari penduduk kampung yang mengatakan walaupun mereka menerima isyarat 4G, namun kelajuan internet masih perlahan dan tidak stabil. Keadaan ini menjadikan lebih teruk ketika musim perayaan Hari Raya yang lalu apabila ramai anak perantau pulang ke kampung. Kesannya rangkaian menjadi sesak dan tahap kelajuan merosot dengan ketara menyukarkan komunikasi dan penggunaan perkhidmatan digital termasuk urusan kerja dari rumah dan pendidikan dalam talian. Sehubungan itu, saya merayu agar pihak berwajib tidak hanya menumpukan kepada liputan isyarat semata-mata tetapi juga mengambil langkah untuk meningkatkan kapasiti dan kualiti rangkaian agar rakyat luar bandar benar-benar dapat menikmati perkhidmatan internet yang lancar dan standing dengan kawasan bandar. Ini adalah penting bagi merealisasikan aspirasi kerajaan GPS dalam memperluaskan pelaksanaan ekonomi digital secara inklusif hingga ke pedalaman. Pelancongan projek nelayan park. Saya ingin mengangkat satu cadangan pembangunan yang amat bermakna bagi komuniti nelayan dan rakyat di kawasan seberang Mukah, khususnya di Kampung Litong, Kampung Tanjung, Kampung Bunut, Kampung Sungai Alo. Cadangan ini merangkumi pewujudan satu projek nelayan park yang akan menggabungkan elemen kampung tradisional, aktiviti perikanan dan serta ekosistem pantai sedia ada sebagai aset semula jadi atau natural capital untuk dimajukan secara lestari. Projek ini bukan sahaja akan memperkasakan ekonomi komuniti nelayan melalui infrastruktur yang lebih baik, tetapi juga boleh dijadikan pusat interaktif pendidikan berasaskan perikanan, rekreasi dan pemeliharaan budaya maritim tempatan. Muara Sungai Bedengan. Selain itu, saya turut mencadangkan agar kawasan pantai di Muara Sungai Bedengan turut dibangunkan sebagai satu projek pelancongan baru. Antara kemudahan yang dicadangkan ialah penyediaan jalan masuk ke kawasan pantai serta kemudahan aktiviti memancing dan sukan rekreasi. Dengan pembangunan ini, saya percaya kawasan seberang Mukah dan Menteding bukan saja akan menjadi destinasi
pelancongan yang menarik tetapi juga menjadikan pemangkin pertumbuhan ekonomi setempat di samping memelihara warisan komuniti nelayan yang menjadi identiti penting kawasan pesisir. Taman Perindustrian Metering pada 30 Mac 2021, Petronas telah mengumumkan penemuan penting iaitu penemuan minyak dan gas baru di Telaga Cari Gali, Wildcat, Sirung 1 dan Blok SK405B di kawasan kontrak perkongsian pengeluaran PSC. Penemuan terletak di perairan Cetek, wilayah Belengian. Satu anugerah besar yang berpotensi untuk merancangkan pembangunan ekonomi di kawasan ini. Sehubungan itu, saya ingin mencadangkan agar satu premis pendaratan hasil minyak dan gas diwujudkan di kawasan N58 Belengian. Kawasan Metering dikenali sebagai lokasi paling strategik untuk menempatkan aktivitinya. Sekira direalisasikan, projek ini akan membuka banyak peluang pekerjaan baharu terutama untuk golongan belia dan anak jati Belengian sekaligus mengurangkan penghijraan tenaga kerja ke bandar. Bagi menyokong pembangunan industri ini, saya turut mencadangkan agar sebuah institusi latihan teknikal ditubuhkan di kawasan itu. Penubuhan institusi ini penting bagi melahirkan modal insan yang berkemahiran dan kompeten selari dengan keperluan sektor minyak dan gas serta industri berkaitan. Saya percaya dengan penggigatan dua serampang ini, pendaratan industri dan pembangunan kemahiran Belengian mampu melonjak menjadi antara hub pembangunan industri baru yang mampan dan berbudaya saing di kawasan tengah Sarawak. Tidak lama lagi masyarakat Dayak akan menyambutkan perayaan Hari Gawai dan sebagai penutup saya ingin mengucapkan selamat Hari Gawai ngagai semua bala kaban, belayan, kengintu, gayu guru, geranya mai, lantang senang, celap lidap, bertuah melimpah, nguan menua. Dan selamat Hari Raya Aidilada kepada muslimin dan muslimat di mana saja mereka berada. Dengan itu Belengian mohon menyokong dan disudahi dengan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih. Saya yang berhormat Belengian. Next, I believe this is our last debater. Yang berhormat Maradong, please, for today. Thank you, Yang Berhormat Dato' Speaker, for giving me the opportunity to participate in the motion of thanks to His Excellency Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi bin Tuanku Jaffar, Governor of Sarawak, in conjunction with His Excellency's opening address of the first meeting of the fourth session of the 19th Sarawak State Legislative Assembly. His Excellency, amongst many other pieces of advice, stressed the importance of political stability and harmony in diversity that have become the major thrust that propelled Sarawak towards a high-income region in Malaysia, well ahead of time. Dr. Speaker, please allow me to go into some local issues in my constituency. Screening of special needs students. Special needs children, referring to children who require additional support and accommodation due to various physical, developmental, emotional, or learning differences. This can include conditions like emotional and behavior disorders, physical disabilities, speech and language disorders, learning disabilities, sensory disabilities, ADHD,
and developmental disabilities. In Meradong district alone, there are 49 school children waiting to undergo screening exercise before they can be assigned to special classes or PPKI. Unfortunately, there are not enough trained officers within our education department to conduct the screening exercise effectively so that these students can be assigned to their respective classes as soon as possible. I therefore urge our Ministry for Education, Innovation and Talent Development and also Ministry for Women, Early Childhood and Community Development to look into this matter seriously to ensure that all our special needs students can have suitable education like any other children at the earliest possible stage. Now it is time for us to sit up and take notes of welfare and education for our special needs students. According to the Department of Social Welfare, or JKM, registered autism cases rose from 6,991 in 2013 up to 53,323 in 2023. Globally, it is estimated that about 1 in every 100 students or children are diagnosed with autism according to World Health Organization or WHO. Sarawak being at the forefront of many fields, surely we can also lend a big hand to help out our special needs children by setting up more early intervention programs or schools and special clinics to speed up the screening processes. Madam Speaker proposed setting up of Center for Pre-University Education in Meradong. The establishment of a pre-university center in Meradong is the most appropriate and strategic initiative aimed at addressing several key educational and socio-economic needs in the region. With the recently completed Patang Rajam Bridge, Meradong has become a central hub for providing pre-university education not only to central region but also to the coastal region like Tanjung Manis, Pelawai, Pulau Bruit, Matu and Taro. Moreover, Meradong boasts the lowest cost of living in the region, and one can always appreciate the nature world in its purest form with minimal artificial addition or intervention. All these make it all the more ideal environment for budding young students to live and study in. Therefore, I urge the Ministry for Education, Innovation and Talent Development to consider setting up a center for pre-university education in Meradong. Madam Speaker proposed upgrading of running tracks and football field at Bintango Sports Complex. Here, I would like to thank the Ministry for Youth, Sports and Entrepreneur Development for successfully
bid for the budget for the proposed project that has taken off in March 2025, with the completion date scheduled to be in September 2025. This is indeed great news to students in Meradon district and casual joggers alike who are frequent users of the running tracks. The school will then no need to go to Sarike to conduct their sports activities. Furthermore, with a full range of sports facilities, we hope to produce more young athletes from Meradon. I would like to take this opportunity to ask the Ministry for further funding to renovate the indoor stadium and other facilities, including electrical rewiring, sanitary facilities, external works, including fencing and premix roads of Bintango Sports Complex. Dato' Speaker, Ketua Masyarakat and Ketua Kaum, in March 2021, I have submitted an application for creating 3 new Kapitan, 1 new Chinese Penghulu, and 1 new Ibang Penghulu for Meradon district. So far, we haven't received any feedback from the authority concerned, and the people living in areas without a Kapitan are facing problems as far as certification from the headman is concerned. Moreover, in my constituencies, there are more than 180 longhouses, and only about 100 longhouses have obtained official Dwai Rumah certificates. A few years back, the government had conducted an exercise whereby longhouses with less than 20 doors are allowed to submit their application for Dwai Rumah certificate. After the exercise, quite a few Dwai Rumah have obtained their certificate. Therefore, if the financial situation permits, I would like to urge the government to carry out another similar exercise so that more Dwai Rumah can obtain their certificates. Dato' Speaker, street lighting, both conventional and solar. The street lightings in Meradon district is acutely insufficient, and the Pasir-Bintango Road, after 2 years of implementation, still leave a stretch of around 1 kilometer that is still not illuminated. I was told there are projects lined up for street lightings to Pasir-Bintango Road and other areas in Meradon. I sincerely hope that the relevant authority, that is JKR, will make sure that the project will materialize as soon as possible. Dato' Speaker, RTP projects. For the information of this August House, RTP projects in my constituency have been slowing down over the past 2 years. I'll rather believe this is due to sheer workload faced by the implementing agencies, rather than bureaucracy and red tape somewhere along the way. I understand projects in our schools
are facing delays as they need time to get approval from JPNS. But lately, we need to deal with more and more government agencies for various other technical issues. Moreover, there are issues with lack of takers for the RTP projects. Concerning this issue, I hope the resident office, Sarige Division, can fast-track the procedure to choose contractors from the district level to divisional level and then to open out for all the contractors by shortening the waiting time for each stage. Another matter I would like to highlight here is the rejection of supplying fire extinguishers to long houses under RTP because it is movable. I urge the relevant authority to be more compassionate and less rigid in this matter because it is for the safety of people in the long houses. ALAF projects and connection charges government financial assistance or CCGFA. ALAF and CCGFA schemes for electricity supply to new households are most beneficial and meaningful to the people, especially those in the rural area. Unfortunately, we are facing lack of funding for the CCGFA and ALAF schemes in Meradong. There are no ALAF projects being implemented in my constituencies for the last 2 years. Therefore, I'd like to urge the ministry to speed up the implementation of the schemes. Dr. Speaker, access road to Rumah Janggu and Rumah Dagan. The access road to Rumah Janggu and Rumah Dagan at kilometer 3 Jalan Kelubu, Bintango is proven to be the biggest headache not only to the people from the two long houses but also to the people's representative and local government agencies. Various projects had been carried out including RTP, Jalan Perhubungan Desa, Maris and so on. But the end result is always failure due to ground settlement, which caused the road prone to flooding during king tides, coupled with heavy rain. The flooding has prevented school children to go to school and adults to go to work. I would therefore like to request Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah, KKDW Sarawak, and Jabatan Kerja Raya JKR Sarawak to visit the site and propose a suitable road construction method to overcome the stretch of road mentioned above. Dr. Speaker, before I conclude, I wish to take this opportunity to wish all our Dayak friends Selamat Hari Gawai, Kayu Guru Gerai Nyamai, Lantan Sinang, Nguam Menua, and to all our Muslim friends, Selamat menyambut Hari Aidil Adha 2025. With this, I wish to support the motion of thanks to His Excellency's opening address. Thank you. Thank you. Yang Muhammad Maradung. With respect, Yang Muhammad Batu Kitang, please.
Thank you, Dato' Speaker. I am truly honored and grateful for the opportunity to participate in this debate on the opening address delivered by Tuan Yang Terutama Yang di-Pertuan Negeri Sarawak. First and foremost, I wish to congratulate Tuan Yang Terutama for his articulate speech, which outlines a clear vision for Sarawak's ongoing progress and prosperity. We thank His Excellency for his continued guidance and wisdom during these important times. I fully support the key points raised by Tuan Yang Terutama, particularly on the strategic importance of our oil and gas industry, the empowerment of Petros as the sole gas aggregator, and the emphasis on human capital development through education. Dato' Speaker, I wish to extend my heartfelt congratulations to our Premier as well for his visionary leadership and unwavering commitment to Sarawak's development. Under his leadership, Sarawak has advanced in asserting our constitutional rights, expanding our economic base, and leading Malaysia in green energy, the digital economy, and education reform. Our Premier has pressed Sarawak on a path of sustainable growth, balancing economic advancement with social fairness and environmental responsibility. To say that we Sarawakians are thankful does not seem enough. His leadership has instilled in us Sarawakians' pride, strengthened our unity, and renewed our faith in Sarawak's future. At the same time, I extend my sincere thanks to our Premier for approving the upgrade of Jalan Batu Kitang, 500 million ringgit, and Jalan Bau Lama, another 500 million ringgit, into a dual carriageway. His swift action after driving the route himself shows true leadership. This project will greatly improve connectivity from Batu Kitang to Bau and boost tourism. I would also like to congratulate the Honourable Member for N8 Satok on his appointment as the Deputy Minister of Utility, overseeing Sarawak Energy Berhad and Petroleum Sarawak Berhad, Petros. His role is crucial in steering our energy sector towards greater efficiency and sustainability. Dato' Speaker, I wish to express my sincere appreciation to YB Dato' Sri Alexander Nantalinggi, our Federal Minister of Works, for approving the Mile 8 Exchange and Flyover project, 400 million ringgit. I first raised this critical need in this assembly on the 18th of April 2023, with follow-up requests on the 27th of April and 17th of May in the same year. This long-awaited development will ease traffic congestion for thousands of commuters. We are fortunate to have a fellow Sarawakian in federal office who understands and values our infrastructure needs. Dato' Speaker, Batu Kitang's population continues to grow. I wish to highlight the urgent need for 2 more penghulus and 2 new ketua kampongs. Currently, Penghulu Haja Sabtuya binti Yusuf manages the Malay kampongs from Mile 3 to Mile 6, an area far too large for one person. We must appoint a second Penghulu and a Bidayu Penghulu for our Dayak communities. Taman Indah Lande, Taman Sri Permai, and Taman PPR Lande house over
7,000 residents. These communities deserve formal leadership. Mr. Ghani Anak Chungga and Mr. Muhammad Mansoor Abdullah have served diligently even without official titles. It is time we formally recognize their roles. Kampung Haji Bagi has proudly maintained a drug-free record for the past 3 years. But we must remain vigilant. Currently, Sarawak has only one rehabilitation center, Puspan in Puncak, Borneo. With the 2024 amendment to the Drug Dependence Act, Treatment and Rehabilitation Act, I urge both federal and state authorities to establish additional rehab centers and halfway houses in Sarawak. This should offer detox services, counseling, vocational training, and life skills programs. This aligns with the United Nations Sustainable Development Goals, especially Goal number 3, good health and well-being, and Goal number 10, reduce inequality. Dato' Speaker, I would like to address concerns from our engineers, our architects and consultants, the professionals who ensure our state develops with foresight and integrity. Yet, engineering consultancy practices, ECPs, in Sarawak face unsustainable conditions. The Board of Engineers, BEM scale of fees remains stagnant, while costs, salaries, software, hardware, insurance continue to rise. More challenging is the undercutting in appointments through a tendering process. Discounts of 30% to 50% of the gazetted scale of fees are disturbingly common. This must stop. Underpaying professionals sends the wrong message to our youth. In the 2024 SPM exams, 800 Sarawakian students didn't show up. They are losing motivation. If even engineers are underpaid, what message are we sending? First, we must make the Board of Engineers Malaysia scale of fees mandatory and enforce it across all government projects. Second, BIM, the Building Information Modeling, must not be treated as a free add-on. BIM requires expensive software and skilled personnel. AutoCAD suffices for standard projects. BIM should be separately scoped and compensated. Finally, the Sarawak-specific Professional Indemnity Insurance SP2 requirement is creating a double burden. All ECPs already maintain national P2, PII under BEM rules. SPII results in double premiums for a risk claimable only once. This is unjust, especially for small firms. If a client demands extra insurance, they should bear the cost. Dato' Speaker, we in Sarawak are looking and calling on our best minds to gather and to build Sarawak. If we want the best, we must treat them accordingly. Our Premier recognizes the value of human capital. I urge all agencies to follow his lead. Enforce the Board of Engineers Malaysia scale of fees, abolish discount demands, pay for BIM, and assign insurance costs fairly. We are building Sarawak's future. Let us not forget those who are building it. Dato' Speaker,
Thank you for the opportunity to speak on a matter of deep importance in this august House. As lawmakers, it is our solemn duty to amplify the people's voice. Across Sarawak, there is growing discontent over how the Petroleum Development Act 1974 and the Territorial Sea Act 2012 were imposed without consultation, consent, or fairness. For over 50 years, Sarawak has surrendered more than 1 trillion ringgit worth of oil and gas while receiving disproportionately little in return. Some try to shift blame, saying Sarawakian MPs voted for these acts. This is used to attack the GPS government. But Malaysia was under emergency rule when PDA 74 was passed. The Internal Security Act allowed detention without trial. The political climate was not one of open or fair negotiation. Many decisions were made under duress. Much was obscured from scrutiny. Many Sarawakians, including our representatives, were not fully aware of the implications. Can we truly say Sarawak gave its free and informed consent? Now that we are better informed, we carry a solemn duty, not just to speak, but to ensure the truth is recorded. Let it be entered into the Hansard, PDA 74 and Territorial Sea Act 2012 were never tabled, debated, or passed in this august House, and to this day they remain unendorsed. Their application is unconstitutional, unjust, and incompatible with MA 63. Other oil-producing states may be subject to PDA 74, but Sarawak is not merely another state. We form Malaysia as an equal partner. Without MA 63, there is no Malaysia. Our rights are protected by the Federal Constitution, the IGC report, and MA 63. I hope Malaya hasn't forgotten. MA 63 was carved into the Federal Constitution effective February the 11th, 2022. No law passed unilaterally in Parliament can override those guarantees, not without this House consent. That consent was never given. Malaya has gained far more economically from its association with Sarawak than we have from being in the Federation. Yet, now, we are told that defending our rights is dividing or unpatriotic. To the people of Sarawak, I say, your voices matter. Let Putrajaya know Sarawakians are awake, aware, and united. Let this august House send a clear message. We are not stirring emotions. We are standing for justice and future generations. Let the Hansard show that this House stood firm and defended Sarawak's constitutional rights. Sarawak should build its own oil refineries, like Singapore. Malaysia once imported billions in refined oil from Singapore, a country with no oil at all. With our own refineries, Sarawak could reduce crude oil outflow, boost revenue, and create thousands of skilled jobs for Sarawakians. The time has come to harness our own resources for our own future. Dato' Speaker, how do we build human capital and stop the outflow of our best brains after nurturing them for 21 years
only to lose them to serve other countries? Thankfully, the GPS government is doing the right thing, offering free tertiary education and monthly stipends of 1,200 ringgit, so students need not choose between exams and family income. Education is the first step in breaking the cycle of poverty. We also applaud the scheme whereby Sarawakians who are already employed and even those aged 60 and above can apply under this initiative to promote lifelong learning. Our Premier's recognition of the UEC allows students from Chinese-aided schools to study in Sarawak-owned universities, especially in strategic fields. We are not just building universities. We are nurturing capable individuals to energize the private sector and strengthen public institutions. Dato' Speaker, security is a growing concern. More CCTVs must be installed across Sarawak's urban and semi-urban areas. They deter crime and aid enforcement. Singapore, which is roughly the size of MPP's jurisdiction, has 90,000 CCTVs and targets 200,000 by 2030. May I respectfully ask, how many are operational in Sarawak today? And what is our 5-year target? I also urge approval for a new access road linking Jalan Stephen Yong, Jalan Batu Kitang to Jalan Lande, RPR Lande. Current congestion is worsening due to rapid housing development. Residents of Jalan Arang face dangerous and heavily loaded lorry traffic, which also disturbs the peace in the community. I urge member for Padungan to press his Commercial Vehicles Licensing Board, his affiliates, under JPJ to act immediately. We also need an update on the Trans-Borneo Railway feasibility study. Sarawakians deserve clarity. The Batu Kitang flood alert sirens must also be checked twice a year. They must function properly because lives are at stake. The damaged stretch of road from Batu Kitang Bridge to Kampong Haji Baki Junction should be tar sealed while awaiting the double carriageway to materialize. This will improve safety in the interim. The 15-mile roundabout is a dangerous item and must be upgraded to an elevated U-turn. Finally, roads in our city gets flooded and water splashes left and right as vehicles drive through surface water during heavy rainfall due to clogged roadside drainage holes. Regular inspections and maintenance by all relevant agencies are urgently needed. Dato' Speaker, Sarawak is Malaysia's largest state. Our geography poses unique challenges for fire management. We have only 39 fire stations. Selangor has 38, yet it is just 8,104 square kilometers, less than 10% the size of Sarawak. West Malaysia, which is roughly our size, has 261 fire stations. The disparity is staggering. Some may say station distribution is based on population density, but fires in kampongs, hours away from help, are just as deadly. Let us, however, acknowledge the outstanding dedication of our Bomba personnel. Despite very limited resources and vast coverage areas,
They go beyond the call of duty, often at great personal risk. As Bomba falls under federal jurisdiction, and the federal minister in charge for housing and local government is YB Nga Ko Ming from the DAP, I urge MP for Stampin to convey the urgent need for better fire prevention infrastructure. He should also push for funds to equip kampongs with firefighting tools. Volunteer brigades can be trained, but they cannot replace proper infrastructure Sarawak needs for more than 39 fire stations. I'm disappointed with YB pending. While trying to make a big issue out of the bird on Afin Bank's card, she has failed to appreciate the bigger picture. Sarawak is the only state in Malaysia owning 31.25% of Malaysia commercial bank, on top of a development bank that we have. The debit card Afin Bank has issued is only privileged to Sarawakians with a K. And 4 times a month, one can withdraw from any ATM machines with no additional charges and no annual charges as long as terms and conditions are fulfilled. With 6 branches now and 3 new branches coming up, many high-paying jobs are going to be created. And Afin Bank has been requested by our Premier to better look after our SMEs. Dato' Speaker, Sarawak may not be as developed in terms of infrastructure, but in many ways, we are ahead in terms of vision, unity, fairness, and sustainability. Our policies are people-centric. Our language rights are constitutionally grounded. Our education vision is inclusive. We enjoy political stability, and Putrajaya should understand this. When Sarawak prospers, Malaysia prospers. We must continue this momentum and demand our fair share from the federal government, not as a favor, but as our right under MA 63. Dato' Speaker, finally, I would like to take this opportunity to wish our Dayak community Selamat Hari Gawai, Gaya Guru Gerai Nyamai, Lantang Senang, Nuan Menua, and a Selamat Hari Raya Idul Adha to our Muslim community. Thank you, Dato' Speaker. Thank you, Yang Berhormat Datuk Kitang. I would like to call maybe our last speaker tonight, finally. Tanjung Datuk. Yang Berhormat Tanjung Datuk, please. Terima kasih, Datuk Speaker. Saya menerima banyak soalan daripada rakan-rakan ahli yang berhormat. Minta cepat sikit ucapan, tidak nak pulang. Tapi saya rasa si banyak yang nak diucap masih sempat semayang asar habis sebelum maghrib. Pertama sekali saya ingin ucapkan setinggi-tinggi tahniah kepada Yang Berhormat Datuk Timbalan Speaker di atas pelanjutan tempoh angkat sumpah tempoh hari dan dan berharap agar Timbalan Speaker diberi kesihatan yang berterusan untuk memberi khidmat bakti kepada Dewan ini. Amin. Thank you for allowing me to debate on the motion of appreciation to the speech of His Excellency TYT Yang di-Pertuan Negeri Sarawak. The speech has covered all aspects to set the direction of the state into becoming a fully developed status and high-income region in the year 2030. Furthermore, I would like to state here that no other leader in our country, more so this region, is worthy of a praise other than our Premier member from Gedong. He has put us on a chart to greatness on being the nation's leader in invention and innovation. Though there are many naysayers who doubt our Premier, but time and time again, he has proven the naysayers wrong with more and more achievements for the region
and we are projecting another blockbuster revenue for this year. On another note, I would like to also congratulate member from N8 Satok on his recent appointment as the Deputy Minister for Utility on SEP and Petros Affairs. Datuk Speaker, sir, in this debate, I would like to elaborate on a few points of the speech and how it relates to my constituency and perhaps other constituencies as well. I commend my fellow member from N1 OPA for giving an insightful debate on his role as the proposer for the motion today. We both share the same vision, is which to develop Lunduk district as the main tourism hub for southern Sarawak. The Premier has laid all the foundations in making Sarawak a national powerhouse, so now it is time for us Sarawakians to take up this challenge and uplift ourselves to have the mindset of being a developed region in the country. Datuk Speaker, sir, pembangunan modal insan dan pendidikan. Saya turut menyokong apa yang disebut di dalam ucapan Tuan Yang Terutama, di mana evolusi yang pesat berkembang ini memerlukan modal insan yang berkemahiran, fleksibel dan responsif terhadap perubahan dalam keperluan industri. Saya berterima kasih dengan kerajaan negeri yang telah mengenal pasti daerah Lunduk dan Sematan yang berpotensi menjadi pusat pelancaran satelit seperti yang telah diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Premier. Oleh itu, amatlah tepat sekali sekiranya industri aero angkasa, khususnya yang melibatkan latihan industri, ditempatkan di kawasan saya. Kerjasama di antara Sentex dan ICAT amatlah penting supaya impian ini dapat direalisasikan. Sentex boleh menjadi satu gateway di mana anak-anak muda boleh terus mendapatkan latihan yang bersifat lebih hands-on dan seterusnya melanjutkan ke peringkat yang lebih tinggi seperti diploma dan degree di ICAT. Dan saya juga turut mendengar berita baik di mana Kerajaan Persekutuan melalui Kementerian Pendidikan Malaysia telah bercadang untuk meneruskan pembinaan pusat matrikulasi di Sematan. Pembangunan ini amatlah kami alu-alukan kerana bukan sahaja dapat menambah populasi di daerah Sematan, malahan turut dapat meningkatkan peluang sosioekonomi setempat. Datuk Speaker, sir, pembangunan infrastruktur. Sememangnya menjadi impian saya serta rakan-rakan ahli yang berhormat lain di Dewan ini agar suatu masa kelak kita tidak perlu lagi berbincang ataupun berbahas mengenai keperluan infrastruktur di kawasan masing-masing. Ia adalah satu impian yang saya merasakan boleh dicapai pada masa yang akan datang. Tetapi realitinya masih ada lagi yang ketinggalan dan perlu diberi perhatian. Saya ingin mengucapkan tahniah dan syabas kepada Yang Amat Berhormat Premier kerana tahun ini sahaja tidak kurang daripada 3 buah jambatan telah dirasmikan, antaranya termasuk Jambatan Muara Lasa, Jambatan Marudi dan Jambatan Batang Rajang yang menghubungkan Serike ke Tanjung Manis. Sebenarnya itu, saya mewakili penduduk di kawasan N3 amatlah berharap agar Jambatan Ramungan turut dapat disiapkan lebih awal daripada yang dijadualkan supaya ia dapat menyempurnakan jalan di pesisiran negeri ini. Antara yang lain, saya juga turut berterima kasih kepada Yang Amat Berhormat Premier dan Kerajaan Negeri kerana N3 Tanjung Datuk telah dimasukkan ke dalam Greater Kuching Coordinated Development Agency di mana peruntukan sebanyak 150 juta yang telah disediakan dapat mempercepatkan lagi pembangunan di kawasan saya. Pada khidmat saya, sekiranya semua projek-projek ini dilaksanakan dengan sempurna, ia sudah merangkumi sebanyak 70% development coverage di kawasan saya. Saya juga berterima kasih dengan kelulusan projek air yang berjumlah sebanyak 250 juta untuk loji rawatan air dan kerja-kerja penyambungan pipe di kawasan saya dan berharap dengan siapnya projek ini ianya dapat mengurangkan jumlah aduan yang kerap saya terima di peringkat pusat khidmat. Walaupun sedemikian, jika kita lihat pembangunan air dan jalan raya di kawasan saya yang sudah hampir sempurna, Tanjung Datuk masih lagi mempunyai masalah ketidakstabilan bekalan elektrik serta keluasan jaringan telekomunikasi yang kurang memuaskan. Beberapa tempat di kawasan saya, terutama sekali di zon Sampadi, khasnya Kampung Kangka dan Kampung Sungai Limau,
sering mengalami telecommunication blackout yang menyusahkan warga kampung untuk berhubung dengan dunia luar. Maklumlah di zaman kini tu susah juga kita siada nak bertelefon, siada internet. Saya berharap agar perkara ini dapat diambil perhatian oleh agensi yang terlibat. Bagi elektrik pula, saya mencadangkan pihak Sarawak Energy untuk membuat satu survey yang spesifik bagi kawasan daerah Lunduk dan daerah kecil Sematan bagi memastikan keperluan elektrik pada masa 5 ke 10 tahun yang akan datang. Ini disebabkan perancangan bagi resort-resort dan hotel-hotel maupun projek kerajaan yang lain sememangnya memerlukan additional power supply supaya pembangunan ini tidak mengalami gangguan dan perancangan masa depan dapat dilakukan dengan lebih teratur. Saya tidak mahu ia menjadi satu situasi chicken and egg di mana adakah pembangunan infra datang dahulu ataupun bekalan elektrik dan air yang datang dahulu. Tuan Sri Datuk Speaker, walaupun hospital dan balai polis adalah di bawah seliaan Kerajaan Persekutuan, tetapi saya ingin juga mengatakan di sini bahawa kedua-dua bangunan ini amatlah daif di kawasan saya dan perlu penambahbaikan dan pembaruan. Saya difahamkan balai polis Lunduk dalam keadaan yang sangat daif. Oleh itu, saya amatlah berharap agar wakil agensi persekutuan yang ada bersama kita di Dewan ini dapat mengangkat perkara ini ke kementerian yang bertanggungjawab. Datuk Speaker, inginkan juga saya menyentuh satu lagi perkara penting, iaitu keperluan kepada penyediaan perkhidmatan kerajaan yang lebih menyeluruh dan mudah diakses. Sebagai kawasan yang semakin berkembang pesat, terutamanya dengan limpahan pelaburan dalam sektor pelancongan, pertanian moden dan teknologi angkasa, sudah tiba masanya kita mewujudkan satu kawasan khusus atau kompleks yang menempatkan agensi-agensi kerajaan yang masih belum wujud di Lunduk, yang sudah wujud di Lunduk. Bangunan-bangunan agensi kerajaan seperti JEBAB, DID dan JKA antaranya berada di dalam keadaan daif, berselerak dan terletak jauh daripada pusat pekan Lunduk. Saya berharap agar kerajaan boleh mempertimbangkan penambahan kompleks ini supaya ia boleh melengkapkan pembangunan kompleks baru pentadbiran Lunduk yang sudah di dalam peringkat tender. Kewujudan pusat sehenti ini akan menyembatkan masa dan kos penduduk luar bandar yang sebelum ini terpaksa datang ke Kuching untuk urusan-urusan rasmi. Kita ingin memastikan bahawa apabila rakyat datang ke pejabat kerajaan, mereka disambut dengan fasiliti yang bersih, cekap, mesra rakyat dan serba lengkap selari dengan imej negeri Sarawak sebagai negeri yang mengutamakan tadbir urus yang berkesan dan perkhidmatan rakyat yang berkualiti tinggi. Datuk Speaker, kelestarian alam sekitar, tapak rizab manusia dan biosfera UNESCO. Saya menyatakan sokongan penuh terhadap usaha untuk mengiktiraf Gunung Puih sebagai tapak rizab manusia dan biosfera UNESCO. Kawasan ini memiliki nilai biodiversiti yang tinggi dengan pelbagai spesies flora dan fauna yang endemik serta hutan yang menjadi ekosistem yang penting bagi rantau ini. Sekiranya mendapat pengiktirafan ini, ia bukan sahaja akan meningkatkan profil ekopelancongan Lunduk, malah memberi ruang kepada pembangunan ekonomi yang mampan berasaskan pemeliharaan alam semula jadi. Namun, keunikan Lunduk Sematan bukan sahaja terbatas kepada daratannya. Kita juga dikurniakan keindahan laut yang luar biasa dari pantai-pantai bersih yang terbentang luas sehingga ke pulau-pulau berdekatan seperti Pulau Talang-Talang dan Pulau Satang yang menyimpan khazanah marin yang sangat menilai. Salah satu tarikan utama yang perlu diketengahkan adalah kehidupan penyu yang terdapat secara semula jadi di kawasan ini dan pantai dan perairan sekitar Lunduk menjadi lokasi pendaratan dan penetasan penyu yang aktif. Potensi besar ini boleh diangkat sebagai produk ekopelancongan yang bertaraf antarabangsa dan dinaikkan di tahap yang setanding dengan populariti kehidupan penyu di Terengganu. Kehidupan marin ini bukan sahaja menjadi tarikan kepada pelancong tempatan, tetapi juga kepada penyelidik, pencinta alam, pelancong luar negara yang menghargai keunikan alam sekitar.
Saya percaya bahawa pemeliharaan dan pelancongan boleh bergerak seiring, memberi manfaat kepada rakyat setempat melalui penciptaan pekerjaan, peluang perniagaan dan pembangunan komuniti yang inklusif tanpa menjejaskan alam semula jadi yang kita warisi bersama. Datuk Speaker, saya turut bersetuju dengan apa yang disampaikan oleh Tuan Yang Terutama Tun berkenaan dengan kos sara hidup yang semakin meningkat. Saya bersyukur kerana Kerajaan Sarawak turut memberi perhatian terhadap kebajikan dengan kesenangan rakyat terkesan. Ini termasuklah memberi bantuan SKAS dan juga bantuan kepada pelajar-pelajar yang belajar di Semenanjung. Sehubungan dengan itu, saya juga turut bersetuju dengan rakan-rakan ahli yang berhormat lain di sini di mana mereka merasakan bahawa Elan Ketua Masyarakat dan kaunselor juga seharusnya direvise dan ditingkatkan sebagai menangani kos sara hidup yang semakin meningkat. Datuk Speaker, ia ajak cakap saya pada hari itu. Sebagai penutup, saya ingin ucapkan selamat Hari Gawai kepada semua yang menyambut pada 1 bulan Jun dan selamat menyambut Hari Raya Aidil-Adha kepada kaum Muslim yang akan menyambut pada 7 hari bulan nanti. Sekian, terima kasih Datuk Speaker. Terima kasih. Terima kasih Tanjung Datuk Yang Berhormat. I think Yang Berhormat the last speaker for tonight. I want pantun before we knock off for the day. Malam ini menanam padi, pagi esok menanam jagung. Malam ini kita berhenti, pagi esok perbahasan disambung. InsyaAllah. Terima kasih.